Dekat channel dia kompetiti dia okay, insyaAllah semua dah ada. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang saya hormati Sharifah, Haja Nurlia, Ludes and Cikgu Tuan Haji Taufik. Semua ni hebat-hebat. Saya ni kata semut je. Ha, nak ambil aura. Nak ambil aura pagi-pagi Jumaat ni dengan saya lebih selesa lah panggil kakak dan abang untuk bantu saya. Untuk, saya pun taklah pandai sangat tapi suka nak kongsi apa yang saya tahu tu. Mudah-mudahan di pagi Jumaat ni dengan ilmu yang sedikit menjadi asbab pahala sehasta. Alright? Okay. So, boleh kita mulakan kita punya perkongsian ilmu dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Okay. So setelah saya bincang dengan Kak Fa, ada beberapa perkara yang kita nak kongsi yang berfokus kepada kerja buat kita dan juga untuk diberi kepada pelajar-pelajar. Antara sekarang ni kalau kebanyakannya menggunakan Google Classroom. So saya akan share hari ini macam mana daripada Google Classroom kita itu, kita nak banakan quiz. Contoh, kita nak bana quiz. Right, saya akan tunjuk satu-satu untuk bana quiz tu sedikit macam mana nak bana mula-mula. Sebab saya dah ada, tapi saya guide dari mula untuk nak bana. Kemudian saya guide juga macam mana daripada Google form tu yang quiz yang kita bina untuk kita up ke dalam Google Classroom, dan daripada Google Classroom tu macam mana kita nak nilai, kita nak import grade pelajar, memudahkan cikgu kita nak importkan grade tu supaya at the end semua grade itu akan menjadi bahan bukti kepada guru-guru. Okay, untuk ni lah, untuk penilaian. Because sekarang kita semua online. Okay, saya tak pasti di Brunei dan di Timor Leste macam mana sekarang. Adakah pelajar-pelajar telah kembali ke sekolah? Yes. Yeah. Yeah. Okay. Adik dulu. Saya respon kemudian. Ini di Timor Leste, kita sekarang di sekolah, kakak. Oh, okey. Alhamdulillah. Adakah pelajar-pelajar juga berada di sekolah? Ya, yeah, ya. Yeah. Okey. Sekolah sudah dibuka kembali untuk seluruh Timor Leste. Sekolah kita dibuka pertama kali oleh Menteri Pendidikan di tanggal 15. Hmm. Yeah. Oh. Kalau di Brunei ikut model
terima. Sekarang kami dah model ke hari Isnin, model ketiga yang mana 3 kali rendah atas, 2 kali untuk rendah bawah 1 minggu. Yang nak exam setiap hari kecuali Saturday. Kami di sekolah, guru besar dibagi autonomi untuk buka ikut model. Model sampai model 5 yang mana 4 kali 1 minggu ke sekolah. Tetapi yang penting utamakan keselamatan murid. Itu je yang diorang nasihat kepada kami lah. Tapi kami still online sehari atau 2 hari. Guru-guru dimestikan menggunakan online teaching kepada murid-murid diorang. Okay. Itu je yang dapat saya kongsikan. Okay, kami dekat Malaysia sekarang yang sudah masuk ke sekolah tingkatan 5 dan juga tingkatan 6. Tapi guru-guru semua sudah kembali ke sekolah. Cuma macam saya, kami sekolah rendah tak ada murid lagi. Tapi kami, macam saya memohon bekerja dari rumah. BDR dalam seminggu saya mohon 2 hari, iaitu Khamis dan Jumaat. Because 3 hari itu, because saya ada anak 12 tahun dan ke bawah. So 12 tahun dan ke bawah tu, saya memang sebelumnya anak-anak tidak dihantar ke taska atau nursery. Sebab because bila saya ke sekolah, mereka ikut ke sekolah lah. So sekarang ni saya BDR, saya pilih Khamis dan Jumaat. Because Khamis saya ikut jadual sekolah, saya ada kelas online bersama pelajar untuk subjek matematik. So saya prefer berada di rumah sebab lain di rumah lebih okay, so saya buat di rumah lah. And then hari Jumaat juga saya ambil BDR. Sebab macam ni tujuan saya Jumaat adalah sesi perkongsian saya bersama guru-guru atau siapa saja yang mahu berkongsi, ajak saya untuk online ke, kongsi ilmu apa-apa ke, saya pilih Jumaat. Sebab di rumah senang. Okay, so bagaimana dengan Kak Sharifah, dengan Ustaz Taufik, macam mana kalau di sekolah masing-masing? Okey. Terima kasih. Khabar semua di sekolah Kak. Kita mula hari Rabu baru ni. Okey. Persediaan untuk mula tu dah buat seminggu sebelum. Jadi hari Rabu guru yang mengajar kat tahun 5 dan 6 masuk kelas seperti biasa. Tapi guru-guru lain diberi tugas tertentu. Antaranya masa rehat 10 hingga 10.30. Setengah jam pelajar akan makan dalam kelas. Jadi masa tu ada guru yang memantau. Kemudian di kantin pagi semasa ambil suhu. Jadi semua bekerja. Semua boleh ada tugas masing-masing. Tapi kelas online tetap berjalan seperti biasa untuk kelas selain pada tingkatan 5 dan 6. Okey. Okay. Macam mana dengan Ustaz Taufik? Buka mic. Mic. Nanti saya cubakan. Unmute kan boleh kot. Okey, dengar. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya terima kasihlah menyertakan saya dalam grup ini, meningkatkan pengetahuan melalui perkongsian. Cuma hebatnya kita melintasi sepadan negara hari ini. Satu pencapaian baru lah. Terima kasih Cikgu Sharifah, Cikgu Sharifah, Cikgu Ludes dan Cikgu Nurlia. Bagi sekolah saya, persekolahan telah pun bermula pada 24 Jun yang lalu. Pada hari Rabu yang lalu. Di mana hanya murid tingkatan 5 dan tingkatan 6 sahaja yang belajar. Jadi boleh fokus. Kerana kebiasaan kita ramai, sekarang kita telah lebih kecil jumlahnya. Jadi saya harap guru-guru saya dapat memberi tumpuan khusus kepada SPM dan sejati agama.
Cuma yang lebih penting buat masa ini ialah memastikan kesihatan murid, keselamatan murid. Dua perkataan yang tak boleh lepas daripada guru-guru dan pengurusan sekolah. Jaga keselamatan dan jaga kesihatan murid. Oleh kerana itu, saya lihat bagi dua perkara tersebut telah menjadi fokus kerana sekolah kita sekolah berasrama, nak jaga murid siang dan malam. Jadi itu satu tanggungjawab yang besar dan berat juga kepada guru-guru. Tetapi sehingga hari ini laporan menunjukkan semuanya baik dan selamatlah. Jadi harapan tinggi saya dengan fokus kepada peperiksaan ini, guru-guru lebih memberi perhatian kepada peperiksaan sebenarnya. Jadi dia tak ada gangguan murid kedan satu, tak ada dua, tak ada tiga, tak ada empat. Jadi harapan tinggi itu dah diberikan kepada semua guru dan sekarang giliran mereka untuk mempamerkan, menunjukkan prestasi masing-masing. Mudah-mudahan mereka mendapat rentak yang baik bagi menghasilkan satu impak yang berkesan walaupun kita berhadapan dengan COVID-19 ini. Okey, itu saja dulu. Calon ramai Ustaz? Calon sedikit saja, ada dua kelas tingkatan 5, dua kelas tingkatan 6. Okay. Jadi saya fikir tidak ada masalah, cikgu mencukupi. Dalam masa yang sama, kelas yang tidak hadir ke sekolah, murid yang tak hadir ke sekolah, online terus berjalan. Jadi memang penting ilmu ni. Di sekolah saya pun semalam saya buat PLC untuk apa nama Google Meet bagi membantu guru-guru memudahkan penyampaian apa nama PDPC online ini. Ini satu benda yang baik. Kalau kita tak terpaksa seperti sekarang ini, mungkin kita pun tak belajar. Tapi dengan terpaksa kerana keperluan semasa, maka semua cikgu minat dan mesti belajar. Dan ada juga macam kalau saya di sekolah saya, cikgu-cikgu yang lebih senior, kalau dulu mereka kata teknologi ni susah, tapi sekarang ni saya tengok masing-masing seronok ada online ni. Jadi ada yang sampai kata, tak apalah semua belajar dari rumah je. Macam tu. Jangan tak payah pergi ke mana-mana, duduk kat rumah. Pelajar-pelajar pun, parent pun tak payah nak pergi ambil, hantar. Sebab kami deal dengan budak-budak kecil kan. Cuma macam kami sekolah rendah ni, yang menjadi masalah sedikit mungkin pelajar-pelajar tahun satu lah. Kalau di KL ni, kebanyakan parent-parent bekerja. Jadi bila anak tahun satu ni, mereka ada abang dan kakak yang buat Zoom, guru-guru mereka mengajar online Zoom, mereka pun nak. Tapi sebab tak ada orang yang nak bantu mereka handlekan guna Meet ataupun Zoom, jadi di situ ada sikit lag lah untuk pelajar tahun satu. Tapi cikgu ni still bagi bahan melalui Google Classroom. Bagi link YouTube, bagi latihan secara online ataupun kadang-kadang dia melalui WhatsApp. So, tapi tetap berjalan macam biasa. Alhamdulillah untuk saya sendiri pun daripada mula PKP tu, saya berpulun dengan pelajar-pelajar sehinggalah saya menghabiskan silibus. Dua hari lepas tu dia announce UPSR dibatalkan. So saya ingatkan anak-anak murid saya ni momentum dah hilang dah sebab tak ada UPSR kan. Tapi alhamdulillah dengan pendekatan yang saya beri, pelajar-pelajar masih lagi. Saya mengajar 4 kelas, 125 orang student saya. Biasa kelas 80-90 still ada. So kita pun semangatlah juga kan untuk mengajar budak-budak ni. Alhamdulillah. Okay, so kita nak fokus hari ini. Saya share juga sendiri daripada Zoom ini untuk membantu kalau nak bagi kelas online dengan pelajar. Melalui Zoom ini juga dia ada option, ada button. Kalau kita tengok dekat kita punya komputer, dia ada satu button. Kalau macam saya sekarang ni di bahagian bawah, dia okay, saya boleh share screen. Contoh, saya cuba sharekan screen saya ni
supaya boleh nampak apa yang saya paparkan di desktop saya. Termasuk saya nak share kat mana tu. So saya sharekan screen saya. Bila dalam Zoom ni, bila kita share screen, dia akan nampak apa saja yang terpapar di dalam kita punya desktop. Okay, saya share ni. Dia lebih kurang Google Meet juga. Cuma saya sendiri tidak pernah host melalui Meet. Saya host memang melalui Zoom. Cuma join untuk Meet saya pernah. So sebab saya tak berani nak sharekan. Cuma saya dah Google lah juga. Dan saya dah cuba try and error untuk Meet tu. Functionnya saya nampak lebih kurang 95% sama dengan Zoom. Okay. So saya sharekan screen saya sekarang untuk lihat. Okay. Saya cuba. So sekarang ni nampak, kalau nampak di screen masing-masing, nampak YouTube, betul? Saya akan minimiskan YouTube ini. Ini yang saya rakam ataupun saya terus ke live di YouTube supaya nanti sekarang kita senang dah terus save ke dalam tu, next time boleh rujuk semula. Okay, so saya pergi balik pada Zoom ni, saya nak paparkan sebab bila saya share screen tu, paparan Zoom tu dah tak nampak. So saya tengok dekat dalam Zoom tu sendiri, kalau kita perhatikan. Sekarang saya masuk YouTube, dia dah tak boleh nak pergi kepada ni lah. So saya minimize yang ini. Saya cuba tengok. Ini kalau tengok, inilah paparan yang nampak. Dan saya cuba untuk paparan Zoom tu sendiri. Sekejap, saya cuba. Okay, kalau tengok dekat sini, dekat paparan saya ni, dekat atas tu saya ada bar dia. Kita ada mute, kita ada stop video, ada security, ada participants, ada new share, ada post share, annotate, remote dan more ni, dia ada macam-macam dekat tepi ni. Okay. So saya, kalau nampak kat sini, dia ada stop live stream. Stop live stream tu dia wujud sebab saya sekarang ni tengah live di YouTube. Okay. Itu banyak function. Kalau cikgu-cikgu tak nak 2-3 kali kerja, kalau pakai Zoom, cikgu boleh share terus ke live YouTube. Atau boleh juga live. Kalau macam ni, Zoom ni kita boleh salah satu je. Mana salah satu nak share serentak live tu. Di Zoom kita macam ni. Kemudian kita boleh share di YouTube. Tapi dalam masa yang sama tak boleh dengan Facebook. Ada boleh YouTube saja, Facebook. Macam semalam saya mengajar anak murid saya melalui Zoom, kemudian saya live di Facebook. So YouTube ni sebab saya nak simpan, nak record dia. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, paparan ni, kita ada new share ni. Kalau kita pandang, macam saya ni, saya tengok tadi sebab sekarang ni saya dah sharekan saya punya desktop. Dalam new share ni, dia ada satu lagi, kalau tengok sebelah sini adalah whiteboard. Whiteboard ni yang dibekalkan oleh Zoom untuk kita menulis. Menulis contohnya kalau macam subjek matematik, berbanding kita bagi slide dekat mereka, ia lebih jelas dengan kita menulis terus, secara terus. Sebab saya cikgu matematik, apa yang saya buat, saya lebih suka guna whiteboard, tapi saya tidak menggunakan whiteboard yang ada di dalam Zoom. Kerana pernah berlaku saya pakai whiteboard di dalam Zoom itu, network saya problem. Bila network saya problem, dia terdisconnect, dan bila kita tengok balik di whiteboard, dah tak ada apa yang kita tulis tadi. Okay, macam saya adalah Apple teacher, certified Apple teacher. Saya memang menggunakan iPad dan sekarang ni saya ada menggunakan MacBook lah. Jadi saya ambil cert itu, saya dapat, dan saya menggunakan iPad untuk mengajar matematik. Okay, so sekarang ni saya tunjuk juga macam mana daripada Zoom tu sendiri. Sekarang saya di desktop, saya menggunakan, kalau saya tak nak gunakan whiteboard yang ada di dalam Zoom, saya nak gunakan saya punya app
sendiri, apa yang saya buat, kalau nampak di sebelah kanan ni, sebelah kanan whiteboard ni ada. Ya, ya. Cuma di skrin nampak ni. Tak nampak, tak bergerak ni. Nampak. Oh, nampak akak tak lupa. Oh, akak punya tu mungkin dengan internet. Yang lain macam mana? Nampak yang saya papa sekarang ke? Dia nampak function. Kan nampak macam ni. Sama, sama. Tak nampak. Okay, okay. Alright. Macam mana ya? Okay, sebentar saya tutup yang ini. Yang ini nampak? Sekarang ni yang jadual untuk ni nampak ke? Nampak keluarga. Ya, ini nampak. Saya nampak. Yang jadual ni, bengkel online ni semua ni? Saya tak nampak. Ya. Oh, tak nampak. Tak nampak. Okey, macam mana? Ustaz nampak ke Ustaz? Ustaz nampak yang mana? Sama macam tadi juga. Oh, ya. Yeah. Saya nampak pink. Purple. Pink. Desktop. Desktop the pink saya. Ya, yeah. Okey, okey, alright. So, saya stopkan share dulu. Okey. Sekarang ni nampak saya je kan? Tak nampak yang screen tadi, betul? Ya. Yeah. Okey. Saya cuba tengok kalau cikgu boleh tengok dekat desktop masing-masing di bahagian bawah toolbar dia tu, kalau tengok dekat situ ada share screen. Kalau cikgu boleh klik dekat bawah tu. Okey. Okay. Sebab saya tak boleh, kalau saya share ni nanti dia tak nampak. So ada tak nampak button share screen tu? Nampak. Okay, dekat desktop masing-masing. Yeah. Okay, so kita nampak share screen tu. Dia ada banyak pilihan. Dia akan ada desktop, dia akan ada whiteboard. Okay, so macam saya sendiri, kalau kita tengok ada tak desktop dengan whiteboard dekat masing-masing punya ni. Kalau tekan button tu, ke kalau cikgu-cikgu tekan, right. Sebab saya host, so cikgu-cikgu tak boleh tekan button tu, jadi tak nampak. Cuma mungkin boleh catat ya, sebab nanti video ni akan dirakam, so cikgu boleh tengok balik lah, dia akan nampak penuh. Okay, alright. So sekarang ni, kalau kita, okay, saya pergi dekat sini, saya cuba sharekan semula saya punya ni. Okay. Kalau saya share screen sekarang, nampak ke? Nampak ni? Nampak saya punya desktop kan? Gambar family saya, betul? Ya, yeah. Okay. Yeah, nampak. Kalau saya point ke bar, apa toolbar dekat atas tu, nampak ke? Ada perkataan mute, stop video. Nampak tak? Tak ya? Baik. Mungkin tak nampak sebabnya itu Zoom punya function. Itu jadi dia tak nampak. Okay, it's okay. Okay, mungkin boleh catat. Saya bagi tahu, kita catat. Okay, kalau misal kata macam saya sekarang ni, saya nak sharekan, saya tak nak share ni, saya nak share dengan saya punya. Saya tunjukkan macam mana gadget yang saya ada untuk saya lebih mudah mengajar. Saya tidak menggunakan whiteboard yang ada dalam Zoom. So saya try share yang ini. Okay, sekarang saya kena buka dekat iPad saya tu. Saya startkan mirroring. Saya pilihkan MacBook saya. Okay, sekarang ni. Okay. Okay. Okay, cikgu-cikgu nampak saya punya apa? Ni, kalau saya. Ini adalah yang cikgu nampak sekarang. Ini adalah screen iPad saya. Tadi adalah MacBook. Sekarang ni iPad. Jadi kalau saya nak mengajar, okay, saya gerakkan sekarang. Kalau saya pakai Apple ni, dia ada satu app. Saya panggil kat sini adalah Notability. Kalau cikgu nampak ni, Notability ni, dia boleh function cikgu menulis. Lepas dah siap, dia boleh jadi sebagai nota cikgu. Okay, macam contoh sekarang, saya buka Notability ni. Ini adalah apps ni, saya boleh tulis menggunakan pencil dia.
Okey, bila dah siap tu, dah siap tulis semua, nota ini saya boleh terus forward kepada pelajar sebagai nota. Dia boleh save as PDF. Berbanding kita pakai whiteboard yang ada dalam Zoom tadi, kalau terdisconnect, whatever yang kita tulis ni akan gone, hilang. Wow. Dan kita tak boleh nak copy dia sebagai PDF, sebagai notes untuk pelajar. Okay, and then kadang-kadang saya sharekan ni. Saya macam semalam kelas saya dengan pelajar-pelajar, saya buat soalan kertas. Semalam saya buat soalan kertas satu dengan pelajar saya. Okay, yang ini. So, saya buat dengan diorang, saya bincang-bincang, saya hantar bagi dekat mereka soalan ni. Yang saya dah conteng tu, saya forward dekat pelajar saya. Saya forward. Ini nama apps dia, Notability. Itu kalau pakai Apple lah. Pakai gadget lain, dia mungkin ada apps lain yang boleh cikgu-cikgu tulis dan terus, maknanya kita tak payah 2-3 kali kerja. Okay. So kita terus je boleh bagi dekat pelajar. So sekarang ni kalau saya stopkan mirroring ni, okay. Sebab sekarang saya mirrorkan kepada saya punya ni. So saya, dia semuanya dekat, kalau dekat Zoom ni, new share. Dia banyak pilihan. Kalau kita share desktop, dia akan pergi pada apa yang ada di screen kita. Kalau kita nak apply gadget lain, kita boleh apply juga. Okay. So sekarang ni saya back balik kepada desktop sebab saya nak fokus kepada hari ni punya perbincangan, iaitu Google Classroom. Saya bila saya buka Google Classroom, boleh cikgu boleh nampak. Okay, sebab yang tadi tu untuk function yang ada di dalam Zoom, saya sharekan tu. Maknanya fungsi yang cikgu boleh ni. Kalau cikgu buka dua gadget, kalau tak nak bunyi yang, kan selalu ada bunyi yang kalau kita buka dua, dia ada gangguan, bising. Ada bunyi-bunyi. So, kalau dekat Zoom kita tu, dia ada ikon yang mic tu, dia ada tulis mute, tapi dia ada arrow. Arrow tu ditekan, cikgu boleh lift salah yang cikgu ni ni, cikgu boleh lift komputer audio ni. Okay, terima kasih. Dia, maknanya satu je yang berfungsi. So, yang satu tak payah. Tapi macam sekarang ni, saya tadi, saya buka yang komputer dulu. Lepas tu baru saya masukkan iPad join. Kalau kita tengok dalam grup kita, saya tu ada dua. Okay, saya tu ada dua. Jadi untuk dekat Zoom saya di iPad tu, saya pergi dekat apa nama ni, dekat saya punya fungsi tu, setting tu, dia ada function untuk kita stop ataupun stopkan audio. Jadi salah satu tu sekadar untuk kita tengok lah. So kita boleh ni, tak perlu dah nak dua bunyi tu mengganggu kita bila kita nak live ataupun kita nak mengajar pelajar. Okay, right. So hari ni saya nak sharekan tentang Google Classroom. Okay, saya harap boleh nampak dekat saya punya ni. Saya besarkan sedikit. Okay. Boleh nampak kan? InsyaAllah. Nampak? Ya, nampak. Okay, sambil-sambil tu saya bawakan ni ke sini. Okay, sekarang ni saya nak buka kepada Gmail. Okay, bila kita nak buat Google Classroom, kita kena ada Gmail. Kami di Malaysia dibekalkan dengan email G that dash apa benda-benda lah. Nombor dia setiap guru ada account Gmail tersebut. Tapi kalau cikgu tak ada, cikgu boleh create sendiri. Okay, right. Bila saya masuk dekat Gmail ni, okay, saya akan pergi. First kita pergi Gmail. Saya masuk dekat sini, kita boleh pilih. Macam ni saya dah siap setting. Saya punya account Gmail. So bila saya dah ada account Gmail, saya dah tak perlu nak, saya dah siap setkan. Tak perlu kan nak fikir. Kadang-kadang kan lupa kan password. Masalah saya ada account yang banyak. Bila tu lupa passwordnya apa.
Jadi bila kita buka Gmail tu, nanti account ni pergi password ni, account ni pergi password ni, jadi susah. So yang ni saya dah siap setting. So bila saya dah siap setting, saya tekan je next. Okay, password pun dah ada kat situ. So saya masukkan. Right. So kita akan ada di paparan ni, email. Kalau cikgu-cikgu nampak sekarang ada nama murid-murid ni, inilah apa yang saya link dengan account ini. Macam contoh pelajar jawab soalan-soalan quiz daripada Google Form saya. Okay, so saya akan dapat feedback sebab saya create sijil. Kadang-kadang pelajar ni dia masuk masukkan email tak betul. Jadi bila dia termasuk email tak betul, bila dia jawab soalan yang saya beri tu, dia achieve 85% markah dia, dia akan dapat sijil. Sijil yang saya create untuk satu-satu topik. Kita boleh create sijil. Kadang-kadang budak-budak kan dia suka bila dia dapat sijil. Kita boleh juga sebagai bukti, kita minta pelajar-pelajar tu, kalau dia dah dapat sijil, dia boleh print, dia boleh bundlekan. So sebagai bukti untuk dia punya pentaksiran nanti. Alright. Okay. So macam mana kita nak mulakan daripada akaun ni untuk kita create quiz dan menggunakan Google Form. Okay. So yang pertama, di bahagian atas sebelah kanan, kalau perhatikan, kita nampak dot, nine dots. Saya panggil nine dots di sebelah kanan. Okay, kita tengok sini. Kita akan nampak ada account, ada Gmail, ada Drive, ada Google Classroom. Saya tak pergi Google Classroom dahulu. Saya pergi start yang mula-mula untuk menyediakan bahan. Kemudian baru kita attach ke dalam Google Classroom. Okay, so kita pergi kepada Drive ini. Okay, pilih Drive. Okay, first tadi login kepada Gmail kita. Kemudian go to nine dots. Alright. Okay, lepas tu select Drive. Okay, bila dah select Drive tu, okay, kita dah boleh sekarang ni nak mula membina. Okay, kalau tengok, nak mula membina quiz-quiz yang ada. Okay, so sekarang kita boleh dah buka. Kita tengok bila dah masuk Drive, sebelah kiri, okay, ada tanda tambah. Dia tulis dekat situ new. Okay, tanda plus, symbol plus, and then ada new. So new itu untuk kita banner baru. Kita tekan tu. Okay, tekan new. Kalau kita tengok, dia ada folder, file upload, folder upload. Kita ada Google Google Docs. Dia ada ni. And then kita pergi kepada more. Okay, yang kita nak pilih adalah more. So bila kita pilih more, dia akan keluar pula Google Form, Google Drawing, Google My Map, Google Site, Google App Script, Google Jamboard. So dia ada banyak lagi, tetapi untuk membinakan quiz, okay, saya menggunakan Google Form. So dari situ kita boleh pilih dekat Google Form tu sendiri ada anak panah untuk kita pilih sama ada nak blank form atau from template. Okay, untuk yang from template, saya dah ada video yang saya buat. Masa awal PKP tu, saya buat secara screenshot, saya masukkan ke dalam Facebook. Sharing itu mencecah 11,000. Sebab awal PKP kan, ramai cikgu sebenarnya yang tak tahu macam mana nak bina quiz. So alhamdulillah, respon yang saya dapat terlalu banyak. Yang mengatakan dapat membantu. Jadi daripada situ, saya kata nanti susah pula dekat Facebook nak cari kan. Jadi saya daripada gambar-gambar tu, saya bina, saya compile semua menjadi satu video. So kalau yang nak gunakan from template ini, dah ada di dalam saya punya channel YouTube. So untuk hari ni,
saya bagi yang blank pula. Blank form ni kita boleh setting dari mula. Okey? Okey, saya ulang balik tadi. Masa kita dah pilih drive, kita pilih plus. Okey, kita dah masuk dalam dot 9 dot tadi. Kita pilih drive, lepas tu kita pilih plus, lepas tu kita pilih more, lepas tu kita pilih Google form. Kemudian kita ambil blank form. Blank form. Ha. Okey, okay. Kita ambil blank form. Right? Yes. Okey, saya klik blank form. Saya klik blank form ini, dia akan keluar yang ini. Notification. Ha. So dia akan keluar yang ini. Dekat atas dia ada questions, dia ada responses, dia tak ada tulis quiz. Kalau dalam situasi macam ni cikgu, nanti cikgu tak boleh nak dapatkan grade sebab dia kita tak setting as quiz. Okay. So kita kena pergi dekat ni, dekat bahagian setting. Di sebelah kanan, ikon yang macam apa ya, macam screw tu. Kita pilih setting di sebelah kanan, dia di sebelah button send tu, dia ada satu ikon iaitu setting, right? Tekan, klik setting tu, dia akan keluar paparan ini. Okay? Dia keluar paparan ini, kita nampak general, presentation dan quizzes. So kita pilih quizzes tu. Kita bila dah klik tab quizzes, dia akan keluar paparan seperti ini. Dia kata make this a quiz. So kita select kita nak make quiz. Kita enablekan dia punya ni. Tadi dia disable. So kita enablekan make this a quiz. So kita nak jadikan form kita tadi quiz. Okay. Tapi tadi kalau kita pilih template, dia ada dah yang quiz. Dah siap. Okay, ni kalau sebab ramai hari tu cikgu-cikgu ni buat, dia tak pilih yang quiz, dia pilih yang blank. Lepas tu dia message, personal message, cikgu, saya tak boleh lah ni, tak dapat nak buat begini-begini. Then saya dah dapat, bila semua orang bertanya benda tu, dan saya tahu mereka tidak memilih template, memilih blank form. So, bila memilih blank form, dia akan macam itulah. Okay. So bila kita dah enablekan to make this form as a quiz, so kita save. Kita tengok ni, kita kena pilih lah release grade tu nak bila. Immediate after each submission. Yang ini biasanya kalau dia buat soalan quiz objektif lah. Subjektif pun boleh, tapi bila subjektif ni kalau macam anak saya punya quiz hari tu, Bahasa Melayu, tahun 1, dia mesti satu perkataan je. Boleh nak dua, tapi dia mesti kalau jawapan tu dia mesti macam, okay anak saya jawab, cikgu dia bagi gambar, bawah tu dia kata ini gambar apa. So nak jawab, anak saya jawab, dia type, tapi dia mula dengan huruf besar. So all dia punya answers wrong. Salah. Sebab dia kena ikut sama. Kalau apa tu answer key dia huruf kecil, huruf kecil. So budak tak tahulah kan. Dia mana nak tahu. Dia tahu type mula-mula huruf besar. Sedangkan tengah-tengah ayat huruf kecil. Itu maknanya kena ada parent lah. Sebab tu pelajar-pelajar satu ni dia agak ni sedikit. Okay. So bila kita dah make this a quiz, kita dah pastikan kita nak markah tu bila, dan kita tekan save. Alright. Bila kita dah tekan save, kita dah boleh mula. Okay, dah boleh mula. Macam saya masuklah. Okay, contohnya saya buat contoh. Quiz apa yang saya nak buat? Quiz matematik. So, saya bagi penerangan dekat sini mungkin. Saya mungkin jawab, macam itulah, jawab semua soalan. Lepas tu saya boleh kata setiap soalan mewakili 5 markah. Saya bagi macam tu. Boleh? Right. Itu yang pertama. Macam dia punya tajuk lah. Okay. So kita pergi yang kedua. Right. Inilah bermulanya kita nak membina quiz.
seandainya kita nak meletakkan gambar. So kita akan nampak di sebelah kanan ni ada satu ikon yang menunjukkan image. So kita tekan tu untuk masukkan image. Kalau kita, dia ada dua cara untuk masukkan image. Kalau macam saya, saya akan masukkan dia sebagai image sahaja. Bila tekan, kita kena cari apa image yang kita nak buat. Sebaiknya bina satu folder untuk gambar-gambar apa yang kita nak masukkan. Contoh kalau saya browse kat sini, kalau saya ada gambar ya, saya cuba, saya tengok ada ke tidak. Ada ke fotonya, tah foto apa ni, sekarang saya buka. Okay, so saya tengoklah apa yang ada untuk saya masukkan sekarang. Mungkin ada di desktop saya tu tadi, contohlah. Katalah saya masukkan gambar ni. Tapi ni besar sangat gambar ni. Kadang-kadang dia tak boleh meet. Terlalu besar dia tak bagi. Saya dah masukkan. Saya masuk image. Okay. Alright. Kalau kita nak masukkan dia image, contoh kalau macam matematik, dia akan tulis. Contohlah gambar raja. Okay, saya buat gambar raja menunjukkan sebuah poster. Okay, so saya biar macam tu je. Tapi katalah kita ada 5 soalan yang berdasarkan gambar yang kita bagi ni. Jadi soalan kita jangan bina di sini. Okay, soalan kita jangan bina di sini. Maka kita kena buat apa? Kita kena tambah lagi. Add question. Maknanya kita jadikan yang mula-mula itu sekadar untuk image sahaja. Maksudnya kita ada 5 soalan yang bergantung kepada image tersebut. Maka kita biarkan yang mula-mula tu sebagai image saja dan kita add questionnya di bawah. So kita buat, kita akan jadikan. Okay. Ini kalau yang ni saya boleh ni lah. Kita buangkan, kita boleh setting dia sekejap ya. Yang atas ni tadi, kita tak nak multiple choice, kita buat just short answer. Biarkan macam tu tapi tak tulis apa-apa. Yang bawah ni. Biarkan kosong macam tu. Okay. Pilihan kita boleh tentukan bila kita buat quiz ni, kita boleh tengok di bahagian atas sama ada nak short answer, paragraph, multiple choice, checkbox, drop down and then file upload pun boleh. Okay. So saya pergi pada yang short answer ni because saya nak biarkan dia, tak nak tulis apa-apa kat situ. Then saya pilih yang kedua. Okay. Saya pilih yang kedua tu, saya tambah. Right. Sekejap. Okay. So saya dah ada ni question yang kedua ni. Baru saya masukkan. Contohlah ni nak bagi pelajar ni kan. Berapa orang peserta yang terlibat. Contoh. Okay. Yang ni katalah yang ini saya tak nak pakai short answer. Tapi saya nak pakai multiple choice. Tapi ni lah multiple choice. Okay, ada 6, ada 5, katalah ada 4, macam tu. Okay, kita dah buat kita dah buat kita punya ni soalan. Kita boleh letak yang kita nak bagikan markah tadi, jawapan betul tak betul, kita tak perlulah semak manually. So kita boleh tengok dekat bawah tu dia ada answer key. Kita klik answer key tu, kita pilih mana jawapan dia. Okay. Kata ini jawapan dia. Right. Lepas tu di sebelah kanan tu, lepas kita pilih answer key tadi, dia ada berapa point kita nak bagi. So kita nak satu soalan 5 point. Boleh? Tetap 5 point. Kita nak 10 point, kita tukar jadi 10 point. Kalau kita nak totalkan semua soalan kuis kita ni 100 markah, tapi kita ada 10 soalan. So kita boleh jadikan 10 lah. Satu soalan 10 point. Atau kita boleh jadikan 5 point. Okay. So kita done. Tekan done. So kita tengok dekat sini macam mana kita nak view. Okay. Katalah kita dah siap untuk soalan ni. Kita boleh tengok
ni sebelah yang setting tadi ada satu ikon apa gambar mata. So kita boleh preview kita punya quiz tadi. So inilah quiz kita. Okay, quiz kita gambar menunjukkan sebuah poster. So kita ni, and then berapa orang peserta terlibat. So katalah dia dah bagi dah belakangan tu 5 point. So kita tekan, okay kita pilih 5, kita submit. Okay, katalah kalau kita pilih salah. Tadi masa kita setting, sebenarnya kita boleh buat notes kat situ. Jawapan yeah. Salah. Okay, so ni minimal saya tak submit. Ni saya submit lah kalau ni dia salah. Dia dah, nanti kita boleh tengok view score. View score dia berapa? 0/5. Okay, itu kalau kita lah. Alright, ada satu lagi cara untuk form tadi. Kita pergi dekat answer key tadi. Kita boleh add answer feedback. Kita boleh tulislah. Kalau dia incorrect, kita tulislah jawapan anda salah. Oh. Kita boleh kata, cuba lagi. Lagi. Dan kita buat. Okay, saya tengok saya ni kalau correct answer, kita tulis tahniah. So kita boleh letak. Dan kita save. Jadi bila saya run lagi sekali, saya preview lagi sekali. Okay. So kalau pelajar jawab betul, kita submit. Okay. Dia akan view score ni sebab saya belum habis setting. So kita tengok. Dia akan nampak total point 55. Okay. So kalau dia jawab tadi salah. Okay. Kalau saya tengok kat sini, katalah dia jawab salah. Saya nak pergi kat sini. Okay, saya nak pergi. View score yang ni, saya tak nak. Okay, saya nak. Alright, saya nak dia pergi kepada ni. Quiz ni, katalah dia, dekat sini dia tulis. Cuba lagi dengan ni. So, kat sini kita akan tengok bahawa kita boleh edit. Boleh dah. Ni tadi sebab saya tak setting dia betul. So dia ada ni, betul ni, kalau salah apa benda. So kalau kita dah buat ni, kita nak dia simpan sebagai database. Okay, kalau kita nak dia simpan sebagai database, kalau kita tengok dekat sebelah option tab questions ni, dia ada responses. So kita tekan responses. Okay, ini dia nampak kat sini, tapi kita tak simpan lagi data tu di dalam database. Okay, macam mana nak simpan dalam database? Kita tengok di bahagian atas kanan, dia ada lambang Excel tu sebenarnya, spreadsheet tu. So kita tekan create. Ni. Okay, kalau kita nampak kat sini, dia tulis untitled form. Sebab apa dia tulis untitled form? Sebab saya minimize, saya cancel yang ni dulu. Sebab apa dia untitled form? Because kalau perhatikan sebelah kiri ni yang saya highlight tu, saya tadi tak klik. Quiz ni saya dah buat tadi masa tajuk ni. Perasan tak? Masa saya buat kat atas ni, dia akan sama dengan ni. Ni, yang ni dia akan sama dengan ni. So bila kita klik kat situ, dia baru automatic tukar. Jadi bila kita pergi pada responses, kita klik create spreadsheet, baru kita dia keluar automatic quiz matematik. Okay, bila keluar quiz matematik tu, kita boleh je tak nak tulis responses tu, kita delete-kan yang tu. Okay, dan kita create. Okay, kita create yang ni. Dia akan ada Excel punya maklumat. Kat mana benda tu tertera? Okay, saya buat dekat sini. Ni kita nampak ni. Kita boleh tekan responses tu. Kita tengok ini dia bagi dia punya carta. Okay, tapi bila kita tekan tadi, responses tadi, kita punya Excel tu, inilah database kita. Dia simpan. So kita boleh je masukkan nama. So kalau macam ni, macam mana kita nak tahu siapa punya jawapan?
maka kita boleh setting kita punya quiz tadi. Okay. Macam mana nak buat lebih proper, masa klik ke atas ni kita dah boleh tambah question, tapi kali ni bukan kita buat question, kita buatlah nama murid. Nama murid, short answer. And then kita boleh tambah lagi. Kita buat apa? Kelas. So kita boleh pilih. Yang ni kelas, kita bolehlah tak buat apa multiple choice tu, kita buatlah drop down. Boleh? Kita akan buat UM6. Contoh UMS6. Saya buat. Ini saya bagi contoh. So kalau kita preview, kita akan nampak macam ni. Nama murid, dia masuk nama dia. Contoh saya masuk nama saya. Lepas tu saya pilih kelas, kelas saya. Okey. Lepas tu saya jawab jawapan ini. Saya jawab dia, saya submit. Okey. Then saya view score saya. Saya dah nampak lah total point saya 5/5. Okey. Lepas tu saya boleh tengok saya punya Excel tadi. Saya pergi pada responses ni tadi. Saya boleh nampak dia. Saya boleh double click responses ni. Okay. Kalau kita tengok, kita boleh nampak dia. Kita klik dekat button Excel tu. Sekarang kita dah ada dah. Nama kita. Kelas mana. Tapi perasan tak tadi, saya buat nama dan kelas itu kemudian di interface. Jadi dekat saya punya database, nama dan kelas itu dia datang kemudian. Macam mana kita nak susun dia jadi ke depan? Kita klik dia sampai keluar gambar tangan tu, kita cuba adjustkan dia. Saya adjustkan dia kat depan. Saya klik ni sampai ada gambar tangan tu, saya gerakkan, mesti gerak dia sampai bergerak. Okey, saya letakkan tu supaya saya senang nak kenal. Ni skor ni biarlah kita pergikan dia ke belakang. Boleh juga. Okay. Skor dia. There was problem card. Okay. Saya sebab dia card. So saya maknanya skor tak boleh. Skor ni sebab dia punya. Dia tak boleh sebab dia punya setting. Maksudnya yang kita buat auto generate. Itu kita tak boleh ubah. Yang kita boleh ubah yang kita create dekat form. Ni. Yang ini. Yang ini dia tak ambil sebab ini adalah gambar rajah tadi. Dia tak ada record apa-apa. Yang ini dia record. Maka kita 5/5. Okay. So itu adalah database-nya. Right. Daripada soalan ini, bila kita dah buat, okay, katalah kita nak bagi sijil dekat pelajar. Kita nak bagi sijil dekat mereka. Kalau kita tengok dekat sini, ada ikon apa puzzle tu. Okay, ada ikon puzzle. Okay, ikon puzzle itu kita klik ikon puzzle, dia akan keluar add-on. Add-on tu kita boleh pilih. Sekarang ni untuk nak create sijil, kita ada ni. So yang ini kalau contohlah pihak perusahaan sekolah ada buat ladap. Ada buat apa-apalah ladap ke apa benda, nak bagi sijil kat cikgu yang hadir kepada ladap kita tu, cikgu boleh buat sijil sendiri. Create dia punya interface dia dan kita setting, dia akan ambil data daripada kehadiran. So ada nama cikgu, dia masukkan IC dia, dia dapat sijil ladap apa benda. And then masuk setting kita punya sijil tu, logo sekolah. Okay, boleh kalau ada yang apa nama digital tanda tangan pengetua, boleh letakkan dekat situ. Ini gunanya sijil. Okay, macam saya buat kuis saya untuk nak enjoy je dengan budak-budak. Jadi saya budak sijil saya tu kartun-kartun sikit lah. Okay, saya tekan tu. Saya klik enable certify in this quiz. Saya enable kan. Bila kita tekan enable, dia akan minta get started. Sekarang ini sebab saya baru guna MacBook saya ni, jadi saya baru buat. Kalau dalam yang lama tu dia dah ada. So saya kena
Klik get started. Baguslah sebab cikgu pun baru nak ni. Jadi kita tekan get started tu. Okay. Dia ambil masa sedikit. Right. Dia dah keluar sebelah kanan tu. Okay. Kalau kita buat quiz dengan pelajar. Kalau kita buat quiz dengan pelajar. Kita boleh ni. Kalau tengok. Okay. Dekat setting untuk sijil. Setting untuk sijil. Tengok dekat status. Make sure that. Sekarang dia kata certification is off. Maka kita kena tekan on. Okay. Untuk sijil. Tekankan on. Dia ambil masa sedikit untuk on. Okay. Dah on. Lepas tu kita nak yang ni biar certificate record. So maksudnya dia akan record pelajar-pelajar yang dapat cert dalam database kita tadi. Yang Excel yang kita buat spreadsheet tadi, dia akan record. Dalam tu nanti dia ada link sijil budak kita tu. Kita boleh tengok. Okay. And then kita nak bagi dia passing mark dia berapa? 80%. Kita yang tetapkan. Kalau macam kelas, macam saya kelas yang lemah tu saya turunkan sedikit. Saya tak letaklah 80. Nak bagi dia motivate. Nak motivate dia, so saya tak letak 80%. Okay. Dekat setting tu. So saya boleh, kita boleh pilih. Okay, nak letak berapa-berapa bergantung kepada kita. Alright. Maksudnya kita nak bagi, maksudnya dia lepas 80% baru dia dapat sijil. So kalau kelas yang macam saya yang lemah sikit tu, katalah saya buat dia 60%, maksudnya kalau pelajar tu dapat 60, dia dapat sijil lah. Kelas yang depan dia dapat 60, dia tak dapat sijil lagi. Bergantung. Right? So sekarang ni, lepas tu dia ada template. Kalau tengok kat sini, dia ada template. Template dia banyak kat situ. Saya boleh guna ni, use a custom template. Sebab saya dah ada. Saya dah buat certificate itu. Okay? Kalau tak, kita boleh guna je. Kita pilih je dalam-dalam ni, dia akan keluar sijil kita. Okay? Alright. So, bila kita dah buat tu, katalah macam contoh ya, saya akan guna use, saya cuba tengok ada tak dalam ni saya punya certificate template saya. Saya select ni. Okay. Saya dah ada. Yang certificate ni, saya ada ni, yang ada di dalam saya punya drive. Saya dah memang simpan. Okay. So saya boleh pilih lah. Saya punya sijil ni. Katalah saya nak sijil yang ni, saya select, saya akan masuk. Sijil by Cikgu Sahari ni, biasanya kalau pelajar-pelajar yang bukan DLP, saya buat wording dia dalam bahasa Melayu lah. Kalau dia DLP, saya buat ni. Dan saya save. Okay, bila saya dah save tu, saya dah letakkan sijil. So dia dah bagi tahu kat sini kota email remaining. Saya ada sikit je lagi untuk sijil. Dia ada limited. Dia limited. Jadinya kita akan kena clearkan database kita yang kita buat tadi. Kemudian baru kita boleh run lagi. Tapi banyaklah dia beribu sebab soalan saya tu dah dijawab lebih 2000 orang pelajar. Sebab ada link yang saya open. Kalau yang dalam email saya yang sekarang ni yang dibekalkan oleh KPM, saya hanya bagi link ini kepada pelajar sekolah saya. Saya create satu quiz yang sama, saya tak create, saya copy sahaja ke email yang satu lagi. Nanti kejap lagi saya tunjuk macam mana. So daripada quiz ini, saya pergi kepada email personal saya yang itu saya open for public. Untuk saya punya sijil. Untuk saya budak-budak lain jawab. Maksudnya saya post kat Facebook. Siapa nak jawab, jawab. Kadang selalunya saya buat macam ni. Saya post kat Facebook. Saya bagi link YouTube berkaitan tajuk tersebut. Di bawah link YouTube itu saya bagikan link quiz. Untuk pelajar-pelajar jawab. Okay. So bila kita dah buat ni. Okay. Bila dah sudah ni. Okay. Kita boleh tengok ada setting di advance. Kita pergi pada advance tu.
dia akan keluar. Okay. Kita boleh letak message. Thank you for your submission. Lepas tu kita bagi tahulah. Kalau ni. Okay. Kita boleh setting kat sini. Dia kata email some setting may result is additional email being sent with count against a daily email. Okay, yang ni. Kalau tak, tak. So kita boleh set ni. Yang ni, saya yang ni saya tak kacau. Yang email option ni saya biarkan je. Saya tak kacau apa-apa, cuma saya betulkan kat sini je. Certificate option tu saya bagi dalam bentuk PDF. PDF lebih senang lah. And then saya biasanya melalui email. Kalau melalui email, so saya tekan save kat sini. Okay, dah sudah. Right? So bila dah sudah ni, saya pangkas saja yang ini. Kan dah sudah yang apa setting untuk sijil tadi, saya dah sudah saya pangkahkan sahaja. Right. Bila kita pangkah ni, cuba kita preview semula. Kalau cikgu perasan, bila kita preview semula, dia dah ni dah email kita. Okay. So kita boleh juga settingkan supaya macam ni, macam mana budak nak dapat sijil? Pelajar masukkan email dia orang. Okay, so macam mana nak buat? Kita boleh ni, kita boleh pergi balik pada sijil kita tadi, interface kita tu tadi, kita boleh tambah question kat sini, kita minta mereka email. Okay. Tetapi selalunya, yang ini, sekejap saya padamkan semula. Selalunya kalau yang ini biasanya dia dah, bila kita klik certify yang ni, kita akan terus ni. Show certify control, okay. And then kita dah aktifkan dia, resend certificate. Okay, so saya dah buat, kalau saya preview, yang ni jangan saya nak tengok. Okay. Full right. So saya preview ni. Okay. So dekat sini kita kena masukkan, minta pelajar masuk email. Alright. Kalau kita nak setting balik tadi, certificate kita tadi, certificate kita tadi kita nak show. Saya nak tengokkan kat mana dia boleh dapatkan. Sebab selalunya saya buat, dia akan minta kita email. Okay, certificate record. Okay, ni dah ada. Ni ada kat belakang ni. Certificate ID. Dia dah bagi. Bila kita nak record kan. So, pelajar-pelajar tu punya cert, kita dah boleh tahu. Lepas tu, yang ni dah on. Certificate dah ni. And then, kita saya pergi balik dekat advance tadi. Mungkin ada setting yang saya terlupa. Okay. Okay, saya buat email Google Drive, no email send. Okay, kalau tak dia akan pergi pada Google Drive dia, send email to attempt. Alright. Okay, ni tak payah. Itu kalau pelajar nak ulang semula. Just tekan je tu. Okay, contohlah. Okay, saya padam ni. Right, bila saya dah preview ni tadi, masa saya dah preview ni, saya dah bagikan, kita nampak ni link ni kat atas tu, saya klik. Okay, kejap saya padam balik sebab dia mengganggu saya, benda Allah ni keluar. Saya preview. Okay, saya boleh highlight kan, nampak kalau perasan yang ni sebab saya tak boleh nak gerakkan dia. Okay. Bar dia tu, saya tak boleh nak gerakkan. Okay, kita highlightkan link tersebut. Dia ada dua cara. Sama ada kita nak full link tu kita bagi, kita pakai link yang ada ni, bagi terus dekat pelajar, atau kita boleh shortenkan link. Shorten link ada dua. Kalau pakai gg.gg tu, kalau kita nak post dekat Facebook, dia tak boleh guna link tu. Kalau kita nak link, kita boleh post dekat, nak shorten link, yang boleh dipost ke Facebook, dia kena pakai bit.ly. Dia punya apa tu, dia panggil untuk kita shortenkan tu, kita kena pakai bit.ly.
Kalau tak, kita bagi je pelajar dalam bentuk macam ni. Okay, saya tunjukkan, saya tambah tab sini macam mana nak shorten. Okay, saya pergi kepada Google ni, saya cari bit, urut besar pula. Bit.ly. Bit.ly ni. Okay, macam saya dah ada account yang saya daftar di dalam Bit.ly. So semua link quiz yang saya dah buat tu ada dalam simpanan Bit.ly ni. Jadi katalah saya lupa tu, saya dah boleh buat. Saya boleh copy balik. Tapi selalunya bila saya buat macam ni, apa yang saya buat ni, saya buka quiz, saya buka Bit.ly dan saya akan buka WhatsApp web. Sebab bila saya dah shorten, saya terus copy. Saya create a WhatsApp, kan kita WhatsApp kita, saya buat satu WhatsApp yang mana untuk kerja buat saya. Contoh saya buat folder group. Contoh saya buat group tugasan. Tugasan tu mula-mula saya masuk diri saya dan saya add kawan saya seorang. Macam seolah-olah kita create group lah. Lepas tu kita remove kawan kita tu. Kita bagi tahulah siap-siap kat dia, kita ni nak buat grup kita. Yang mana dalam tu ada kita seorang je. Okay, macam kita punya grup sekarang ni, grup WhatsApp kita yang kita ada ni, kita ada semua orang kan? So kita boleh create macam ni. Contoh saya create grup tugasan, saya invite Kak Sarifah. So lepas tu saya dah beritahu dia, Kak Pas, sekejap je nama. Saya nak create grup. Lepas tu saya remove balik. Jadi grup tu kekal yang ada kita seorang. Jadi dekat situ semua tugasan yang forward daripada pentadbir ke, yang penting-penting, saya terus forward dalam grup yang saya tadi. Yang hanya ada saya je dalam tu. Sebab nanti kita kalau nak scroll up, scroll down balik dekat dalam grup WhatsApp atau grup Telegram yang kita ada tu, susah nak jumpa. Terlalu banyak. Jadi mana yang berkait dengan saya, saya forward ke grup saya personal. Yang mana dalam tu ada saya je. Jadi bila saya buat macam ni quiz, saya akan pergi link ni, Bit.ly ni. Saya pergi link Bit.ly ni. Sebab macam saya dah ada dia punya account dia. Saya login je lah. Cuma saya ingat tak ingat je. Okay, katalah cikgu tak nak, malas nak fikir-fikir nak buat apa. Nak buat account, banyak sangat account, nak fikir, nak hafal, nak ingat semua. Cikgu type dia bit.ly.com, dia akan keluar kat bawah. Kalau cikgu nampak ni, shorten your link. Yang ini dia tak simpan sebagai account kita. Kita ambil tu, kita kena terus copy. Sebab tu saya buka siap-siap WhatsApp web. Jadi saya nak copy kat mana? Atau saya buka lah siap-siap Word, saya copy, saya simpan kat situ. Saya tulislah tajuk, okay, quiz matematik. Okay, so sekarang saya ajar, dah buka Bit.ly tadi untuk shorten. Ingat, boleh juga pakai gg.gg. Boleh. Cuma kalau nak post ke Facebook, dia tak boleh. Shorten menggunakan gg tu. Dia boleh shorten yang Bit.ly ni, boleh masuk kat Facebook. Okay, so sekarang saya pergi pada tab ni tadi. Kan saya dah ada link yang saya dah highlight tadi. Saya klik kanan, saya copy. Copy link tu. Okay. Saya pergi kepada Bit.ly tadi. Okay. Saya masukkan link saya tadi, saya klik kanan, saya paste. Panjang tu. Yang panjang tu link quiz saya tadi. Then saya shorten. Kalau kita tak register, shorten ni boleh buat 10 je kot. Sehari ke 10 untuk seminggu, saya tak pasti. Tapi dia tak boleh banyak. Kalau kita register account, dia boleh banyak. Sampai 1000 link nanti. Tapi yang lama-lama kita boleh buang je. Okay. So saya shorten dia. So saya shorten dia, saya dapat. Kalau perhatikan sebelah kanan tu, HTTPS. Okay. Dan saya copy. Saya copy dia. Right. Bila saya dah copy,
Okey, saya pergi balik dekat tu. Yang ni saya dah boleh tutup. Saya dah ada shorten punya ni. Okey, kalau saya nak pergi dekat saya punya, kita punya Zoom ni tadi, kalau tengok saya dah saya boleh control V kan. Okey. Kalau cikgu-cikgu pergi dekat Zoom cikgu-cikgu, ada saya letak dekat chat. Saya dah masukkan link tu. Cikgu pergi dekat chat. Okey, ada link kan? Ada. Okey, cuba tekan dan cuba kita nak try, nak tengok data nanti, nak jawab, try jawab link tersebut. Tekan, lepas tu kita cuba jawab, nak tengok apa data yang ada di dalam kita punya database tadi. Bila kita klik link tu, dia akan keluar lah. Ah, kita klik link, dia akan keluar. Link tu berfungsi tak? Boleh buka tak? You need permission. Need permission kan? Yeah. Okay. So link tu kita kena need permission. Okay, itu yang berlaku kadang-kadang cikgu-cikgu ni bagi tahu kat saya. Dia kata benda tu need permission. So kita kena tengok dan kita kena setting dia supaya kita siapa-siapa saja yang ada link tu boleh boleh guna. Okay, kita pergi dekat yang titik tiga ni, belakangan tu. Ada preference tu. Okay. So, yang ini kalau email, yang ni data quiz, ini benda-benda ni kita dah save question form dah boleh kalau email, save. Ini kalau email ni untuk dihantar sijil tadi. Sebentar, saya tengokkan. Lepas tu kita nak setting supaya orang lain boleh guna. Ini without ini. Sekejap ni saya nak tengok kat mana get private link. No, I don't think so. Sekejap ya, saya cuba tengokkan. Saya tak punya pula. Kalau private link tak, bukan. Sekejap. Saya ingat-ingat lupa ni. Maksudnya dia ni. Sebab saya setting semula. Setting. Dalam setting semula. Ini setting. Cuba tengok bawah. Ada restriction. Okay. Sekejap. Okay, general. Restrict to users. Mana, mana? Require sign in, restrict to users. Ah, restrict to users in ministry sahaja. So, tak payahlah. Okay. So saya ni kan. Okey kejap. Ambil. Okey, saya save kan. Okey, so siapa-siapa boleh boleh cuba sekali lagi dekat chat tadi link nak tengok dia okey ke tidak. Boleh klik tak? Okey. Boleh. Boleh. Yeah. Okey, cuba masa kita nak tengok data ni tadi. Okey. Ya, harus belajar banyak. Okey. Okey, so kalau dah masuk, kita akan tengok sama ada dak responses tu macam mana, bertambah ke dak ke. Sebab tadi baru jawab cuba jawab, kita nak tengok data. Jawab. Okey. Okey, sekarang ni kalau perhatikan dia dah ada minta yang baru, email address. Sebab tadi kita ada setting tadi untuk dia masukkan email. Email ni nanti untuk sijil. Okay.
dia dah minta email. Ini yang saya kata tadi, dia automatic setting untuk email kita. Yang itu tadi settingnya dekat. Ini email kita kah? Email kita. So nanti dia masuk. Tadi kita saya tak tekan collect email address tu. Sebab email address tu nanti untuk bagi sijil tu dia akan hantar kepada kita. Sekarang saya punya responses dah ada dah ni. Dah ada 4. Mama lu harus belajar banyak kakak. So saya dalam Kak Pa dah masuk. Saya dah ada dah ni. Ustaz pun dah masuk. Taufik Suhami, okay. Okay. Nanti boleh tengok kemudian respon pun tak apa untuk yang apa nama sijil tu. Saya tak tahu sebab dia akan hantar ke email. Nanti email yang cikgu masukkanlah. Nanti kemudian nanti respon dalam WhatsApp pun boleh. Cikgu tengok dapat tak sijil. Okey. Kalau saya cuba jawab sebab saya boleh tengok saya punya. Saya review, saya cuba jawab, saya masuk G Lash apa saya punya email pun saya tak ingat. G kopi ni G0240 0240. Saya try, saya nak tunjukkan sijil tu kalau masuk . Apa saja. Dapat 39 016 1639 at apa? MOE .edu. Okay, saya cuba tengokkan dekat sini. Okay, submit. Okay, saya dah submit. Saya dah ada dah ni, saya punya ni dah ada 6 orang. Okay, saya cuba tengok dekat saya punya ni. Saya tutupkan saya punya ni tadi, screen ni tadi. Saya cuba buka kepada ni. Kalau perhatikan dekat saya punya email, tadi saya dah masuk email kan? Saya jawab tadi sebab soalan kita satu je. So saya dah jawab, certificate has been turned to your exam ni. So kita tengok view kita punya sijil kalau ada, nanti dia akan bagi, dia dah respon kat kita. Ni kalau tengok perhatikan, saya ada dah. Tu sijil saya. So saya buatlah dekat saya punya template tu. Sijil ini mengesahkan Sarimah Bahram dari apa telah menyelesaikan kuis matematik. Bila tarikh dia, maka lulus 100%. Sebab satu soalan je tadi, saya dapat 100%. So budak-budak sukalah. And then cikgu pun kalau macam bahagian pengurusan nak menyediakan sijil apa-apa program yang dijalankan, boleh? So nanti dia akan guna create Google, menggunakan Google Slide untuk nak create sijil ni. Boleh guna. Mungkin hari ni saya tak go through pada untuk kita bangunkan apa YouTube channel. Saya fokus ini betul-betul. Mungkin akan datang kita boleh fokus kepada YouTube channel di mana video yang kita rakam, kita macam mana nak jadikan benda tu sebagai apa nama bahan yang kekal ataupun masa cikgu-cikgu kita mengajar di kelas, dia boleh menggunakan green screen, dia terus buat dan terus rakam masuk dalam YouTube di mana pelajar boleh ulang balik, dan cara itu dia lebih dekat dengan pelajar sebab pelajar ingat, oh ini hari tu cikgu ajar, cuma dia boleh ulang-ulang dan ulang. Dia ada pada momen itu. Okay, so ini contohlah sijil. Kalau pelajar jawab betul dan pelajar masukkan email yang betul. Saya banyak juga dapat email yang bounce balik because student saya tak masukkan email dengan betul.
Okay. Itulah dia. Dia bagi kat kita. So saya pergi tadi. Alright. Tadi kita dah ada link bit.ly, betul? So tadi kita masuk yang kita punya drive tadi. Kat mana benda-benda tu simpan? Kalau tengok, inilah quiz kita. Ini ada di punya database. Sijil saya tadi, saya dah ready. Saya buat-buat, saya siap-siap simpan dalam saya punya ni. Kalau nak tengok, saya buka kepada saya punya My Drive ni. Saya tengok yang recent ke. Saya dah create folder. Saya dah create folder saya untuk saya buat. Okay, kelas tahun berapa? Subjek apa? Saya tengok. Share with me ke? Saya punya ni. Ni ada anak-anak murid saya yang sharekan dengan saya ni. So, My Drive. Saya nak tengok My Drive ni. Dia ada banyak quiz. Kalau tengok ni, classroom. Folder. Dalam drive kita, kita boleh create folder. Saya create folder ni, ada folder classroom. Saya ada quiz ni, saya ada LDP, saya ada ni. Macam-macam folder saya buat. Okay. Saya boleh buat macam-macam ni dan kita boleh simpan. Ni quiz tahun 6 ni. Quiz matematik tahun 6. Saya ada folder ni, semua saya ada. Semua quiz. Ni antara quiz-quiz yang saya dah bina. Yeah. Saya bina semua. Setakat ni untuk tahun 6 saya clear semua tajuk. Semua dah ada quiz dia. Yang bestnya bila kita dah ada ni, tahun depan boleh guna lagi. Oh. Itu bagusnya sebenarnya kalau kita gunakan online. Inilah kita bergerak ke arah IR 4.0 kan. So benda-benda tu. Okay, kita dah ada ni. Kita dah ada quiz tadi. Sekarang ni saya nak masuk kepada Google Classroom. Sama juga dengan email yang sama, pergi kepada 9 dots tadi. Kita akan nampak drive, kita akan nampak Google Classroom, kita nampak classroom. So kita klik classroom dekat situ. Okay, kita klik classroom kita. Okay, macam saya, saya ada 4 kelas matematik. Saya dah ada. Tapi kalau kita nak bina kelas, nak create kelas, kita tengok paparan kita di bahagian atas kanan, create or join class. Anak murid kita, kalau dia masuk Google Classroom, dia boleh pilih join class. Di mana cikgu akan bagi nombor ID dia. Tapi kalau kita sekarang ni, saya cuba guide untuk bina, untuk create class. So saya tekan tanda plus. Okay, kita tadi pilih, okay, dia punya start, pergi 9 dots. Pilih classroom, lepas tu bahagian atas kanan, choose tanda plus. Okay, kita pilih create class. Create class. Okay, so kita boleh buat, saya buat kat sini, bengkel, online, Malaysia, boleh? Saya buat macam ni, Malaysia, dan Brunei. And Timor Leste. Okay, saya buat tu. Nama kelas saya. Okay. Section subjek ni kalau tak buat pun tak apa. Okay, cuba kita create. Dia ambil masa sedikit untuk create. Okay, dah ada dah ni. Okay, dah ada. Okay, macam mana saya nak bagi pelajar ataupun macam saya, okay, ini katalah ni grup kita kan. Okay, saya nak bagi kepada pelajar ni. Kita boleh klik ni, kalau bahagian atas ni tajuk, bengkel, online ni semua. Dekat bawah tu dia ada tulis class code. Kecil sangat kalau kita nak bagi tu kan, kita nak ni, kita boleh display macam ni. Kita screenshot. Contoh, saya screenshot benda ni. Saya masuk terus dalam grup. Okay. Contoh macam sekarang, saya masuk terus dalam kita punya grup WhatsApp. Yeah. So, kita boleh buat macam tu juga dengan pelajar-pelajar kita. Okay. Kalau contoh macam saya, sekarang ni saya ada dua ni. Saya pakai, katalah saya pakai iPad sekarang ni. Saya boleh screenshot.
Dan iPad dia ada function untuk saya editkan benda ni. Saya boleh kecilkan. Saya nak ambil benda tu je. Okay. Saya kecilkan. Sekarang sekejap ya, saya tengah buat dekat saya punya iPad ni. Okay, saya ni nanti tengok macam mana saya masukkan dekat tu. Saya save as photo. Okay. Kemudian saya transfer. Nanti kejap lagi tengok macam mana saya masukkan dekat dalam dalam grup WhatsApp kita. Saya dah senang je. Jadi dia akan nampak lebih kemas lah. Tak adalah dekat gambar kita tadi tu ada kan. So saya masukkan dekat situ. Saya pergi dekat saya punya ni. Saya accept. Okay, saya dah ada dah. Ni. So yang ini ni, saya masuk terus dalam tu secara macam ni. Lebih kemas. Okay. Tengok tengok dalam WhatsApp group kita. Saya masukkan program tu. So kita lebih prefer bagi yang bawah tu lah. Sebab nama pun dah ada. Nama bengkel tu. Jadi anak murid kita boleh simpan benda tu as image. Kalau kita type, takut kita tersalah type. Kan? Bagi kat murid kita tu, kita tersalah type. So, baiklah kita buat macam ni. Itu grup yang saya dah bina. Okay. Right? Kita dah bagi. Macam mana cara kita nak bagi kerja dekat pelajar? Kita dah berada di dalam kelas kita ni. Alright? Katalah kita ni, generate mid link. Kalau tengok dekat atas ni, kalau dengan pelajar-pelajar, kita dah boleh create dah. Mid link, generate mid link. Kalau di saya sebab yang mid ni baru dimasukkan oleh di bahagian KPM untuk masukkan sini, tapi saya tak tahu untuk kalau yang pakai email personal, saya tak pasti ada ataupun tidak. Okey. Ya, email personal ada tak? Ya ada. Tak ada. Ini khas untuk yang KPM punya. Mana cikgu-cikgu boleh terus meet dekat dalam Google Classroom. So dia orang create macam ni sebab automatik Google Classroom tu akan aktif. Sebab kami kalau kat Malaysia mungkin dari segi record lah kita nak tengok classroom kita tu aktif tak aktif. Okay, so saya lupakan yang itu dulu. Saya tak nak campur sebab kita fokus pada Zoom sekarang. Okay, macam mana cikgu-cikgu nak masukkan tadi? Kan tadi kita ada buat quiz tadi. Okay, cara dia kita pergi pada classwork. Okay, bila kita masuk kepada classwork, right? Bila kita masuk kepada classwork, kita ada nampak meet, apa ni meet sebab saya KPM punya ni, Google Calendar, Class Drive folder, kita ada create. So kita pilih create, tekan create. So kita boleh buat kat sini assignment boleh. Kita nak click as material pun boleh. Yang ini saya click assignment. Material. Okay. So saya buat quiz mathematics. Instruction saya sila jawab semua soalan. Instruction kita. Ataupun kita boleh juga dalam ni kita buat quiz mengandungi contoh 10 soalan. Sila jawab semua soalan. Boleh. Okay. Kalau kita nak pelajar kita boleh, kita nak generate markah, kita kena attach kan form Google form kita tadi yang quiz tadi. Kalau kita nak bagi link sahaja pun boleh, tapi yang tu saya tak rasa dia boleh generate markah. Kalau yang ini kita kena attach. Okay, kita pergi Google Drive. Okay, kita attach kita punya ni quiz matematik tadi. Okay, kita attach matematik kita tadi. Kalau kita tengok. Okay. Bila kita pilih yang quiz kita buat tadi. Okay.
saya ulang semula supaya dapat dapat take note. First, bila kita dah masukkan title, masuk instruction, kita tekan yang paperclip ni, gambar paperclip ni untuk add. Kita pilih Google Drive. Okay, dia akan keluar. Kita ambil tadi quiz yang kita nak bagi tadi, yang kita dah bina tadi. Saya pilih ni, tak payah double click, just click sekali je, then kita tekan add. Okay, kita tekan add. Okay, kita tekan add. Okay, dia akan, ah, kalau kita nampak kat situ. Okay, kalau kita perhatikan dekat bawah tu dia tulis grade importing. Kalau kita tutup, dia tak akan copy grade. Tapi kalau kita ni, kita grade ni, dia akan, kita boleh import grade tersebut. Okay. Kita kena import, ni enable kan grade importing ni. Grade importing. Grade importing tu kita enable kan. Berbeza dengan kalau kita bagi link. Nah, kejap lagi saya contohkan macam mana kalau kita bagi link tadi. Dia boleh tak import grade? Pahal link. Okay. Sekarang ni saya bagi yang kita import Google Form tu sendiri. Okay. Untuk part tu dah selesai. Kita tengok sebelah kanan ni. Okay. Kita boleh pilih by kelas. Nampak? Saya ada berapa kelas ni. Alright. Atau kita boleh, kita nak, bila kelas ni kita nak all student. So all student akan dapat. Okay. Kata saya pilih kelas lain. Katalah saya nak masuk kat sini. Ada dua kelas. So saya dah pilih dua kelas. So cik kita tak payahlah buat setiap. Tu kita bagi sama je. Semua kelas dapat. Okay. So kita pilih. Ni satu je lah saya buat kelas. Okay, point dia 100. Kita boleh setting due date. Kita nak buat open pun boleh. Nak setting due date pun tak apa. Kadang-kadang anak-anak ni macam anak murid saya, kadang bila kita tak letak due date, dia ikut masa dia orang. Tapi kalau kita sekadar nak sambil-sambil tu, okay je. Right? So, create topic ni, kalau macam saya, saya create topic. Contoh, saya create pecahan. Saya letak quiz tu di bawah tajuk pecahan. Boleh juga. Okay? Create ni terpulang atas kita. Kita nak create topik ke tidak, terpulang. So, kita dah masuk ni, kita, macam saya tak buat due date dia, saya biarkan. Okay, di sebelah kanan kita ada nampak button assign. Dan kita assignkan. Okay, kita assignkan. Saya klik assign, nanti dia akan masuk. Okay, so sekarang dalam grup kita ni dah ada dah quiz matematik. Okay, so kalau saya tekan quiz matematik tu, saya pergi pada yang ni. Okay, tengok macam mana kalau saya buat. Okay, saya buat lagi sekali, saya pergi G. Saya, okay, saya bagi email lain lah ya sebab yang saya ingat cepat sikit cikgu. e@gmail.com. Okay, ni sebab saya nak test kan. Okay, kelas mana saya jawab. Lepas tu saya masukkan ni. And then saya submit. Okay, saya tak nak tengok skor. Saya nak terus je padam. Lepas tu saya dah boleh. Kalau macam saya ni, saya, tapi sebab ni sekarang ni saya yang buat. Bila saya yang buat, saya tak nampak ni dekat turn in ni. Atau cikgu-cikgu tak boleh nak pilih untuk untuk apa? Untuk hand in. Saya tak boleh lah sebab saya yang buat. So pelajar-pelajar boleh. Okay, bila dia dah sign in atau turn in, kalau kita tekan button turn in itu, okay, saya ulang. Saya balik. Pergi balik pada yang ini.
tadi bila, bila nanti kalau cikgu dah masuk dalam grup tu, cikgu tengok dia punya quiz tu, okey. Bila masuk pada quiz tu dah jawab, kita ada option. Pelajar yang jawab dia ada option untuk hand in, untuk hantar, tunjukkan dia dah hantar. Okey. Kita saya sebagai cikgu, saya akan klik button yang turn in. Sekarang turn in ada kosong. Tak ada orang yang turn in. Sebab sebab saya yang cikgu yang membina. Kalau nanti pelajar jawab, dah ada orang hand in, kita klik dekat turn in tu. Okey? Dalam paparan ni macam mana kita nak import grades? Okey? Kita pergi pada turn in. Pergi pada quiz kita yang assignment yang kita bagi tadi, kita klik turn in, dia akan keluar paparan ini. Quiz. Tapi saya tak boleh nak import grade sebab tak ada pelajar yang jawab. Di sebelah kanan, sebab tak ada orang jawab kan? Okey, kalau tengok, okey, bila kita dah klik tu, kalau dah ada pelajar yang, sekejap lagi saya tunjuk yang kelas saya yang ada pelajar dah jawab. Nanti saya tunjuk. Tapi ini yang cikgu nampak sebagai gurulah. So kita nampak quiz ni dah ada tapi tak ada orang turn in sebab saya baru bina dan tak ada pelajar yang join. Sebelah kanan kita akan nampak import grades. Sebelah kanan dia ada button import import grade. Tapi sebelum kita nak import grades tu, nanti sebelah kiri tu yang nampak all student, ada nampak all student tu, kalau ada pelajar yang dah turn in, kita ada satu option di bawah all student tu, dia tu, untuk kita select pelajar yang dah turn in. So kita select pelajar tu dan kita tekan import grades. So dia akan import markah pelajar-pelajar yang dah turn in. Okay. Mungkin tak nampak lagi gambarannya sebab kita tak ada benda tu. Okay. Tak apa, saya pergi kepada kelas saya. Contoh, UMS. Saya masuk kelas ni. Okay, saya dah bagi dah diorang ni. Ni semua dah ada dah ni. Saya dah bagi ni, saya cuba tekan ni, topik money ni. Saya cuba klik kat situ. Bila saya klik je tajuk tu, nampak ada pelajar saya. Tiga orang yang turn in. Ni kat atas. So saya tekan yang turn in ini, saya pergi belah kanan, saya akan import grades. Okay, saya klik, dia akan import grade. Tadi kan kosong sebelah kiri tu markah per 45, sekarang saya dah dapat dah. Sudah dia ada. Dapat 35, dia dapat 40, dia dapat ni. Okay, seolah-olah macam kita dah tanda lah, kita dah tanda. Kemudian pelajar yang kita select yang turn in ni, kita return. Kita tengok kat atas tu, kita return markah dia. Okay, kita return dia punya markah. Maksudnya kita returnkan kepada pelajar-pelajar ni. So kita return kerja dia. Kalau perhatikan, missing. Maknanya pelajar ini dia tak buat. Dia tak buat. Okay. Kemudian kita dah buat. Itulah cara dia nak import grade. Secara tak langsung, kalau kita perasan pelajar ni tadi, dia tak ada pelajar dia tak tekan turn in atau hand in. Tapi dia dah buat. It's okay. Bila kita tekan import grade, dia akan keluar ni juga. Walaupun kita tak pilih dia tadi. So yang ini kita klik dia, kita return lah. Menunjukkan dia tu kita dah tanda. Return je. Kalau kita nak bagi message pun tak apa. Boleh. Okay, saya scroll lagi. Kod ada lagi pelajar yang ada markah. Ni dah graded. Tengok. Pelajar-pelajar ni dah graded. Dah dapat dah. Teacher, saya kira ada. Ada pelajar respon saya. Dia jawab ada soalan tu saya salah kira markah ke macam tu lah. So, done late. Not turn in tapi dia dapat markah. Dia tak turn in. Maksudnya dia tak hantar tapi kita tahu dia buat. Dia kena step by step gitu. Okay. So bila saya dah ada ni, kita nak tengok semua pelajar kita yang buat.
Okey, saya pergi kelas tu balik semula tadi. Okey, kelas tu semula. Sekarang kita nampak dekat atas tu stream, classwork, people, grades. So saya tekan grades yang ini, dia akan papar semua kuis yang pelajar dah jawab. Wow. Nampak? Okey. Yang sini dia buat overall grade ni, sebelah nama pelajar tu, overall grade tu, sebab saya ada 2, 4, 6. So 6 tu dia tambahkan, dia divide. So dia buat rata. Dia puratakan, okey, pelajar ni ni. Jadi kita dah boleh tahu dah pelajar tu kat mana markah dia yang kurang. Ya. Yeah. Tapi satu kesilapan saya, kalau cikgu-cikgu perasan, dekat sini saya buat 5 poin. Saya tak jadikan 100%. Ini kita kena setting pada kita punya Google quiz tadi, Google form. Sebab tu saya kata tadi nak bagi berapa poin. Satu soalan 5 poin, satu soalan 10 poin. Kalau kita nak jadikan total markah di 100, kita jadikan 10 soalan, maknanya satu soalan 10 poin. Barulah dia angkat kat sini. Sebab tu kat sini percentage dia jadi kurang. Yeah. Tapi sebenarnya tak apa juga sebab markah penuh dia itu. Okey? Okey. Ya. Ya. Kalau katakan kita buka kelas baru. Okey. Lepas tu kita nak import nama pelajar kita daripada kelas lama tu, kita nak masuk dalam kelas baru tu, boleh ke? Boleh. Boleh import. Okey, saya cuba satu-satu. Ya, betul. Atau sekejap, saya cuba tengokkan kelas lepas ni. Okey, setakat ni untuk grade ni okey tak? Okey. So benda ni cikgu kita boleh jadikan bahan bukti bahawa pelajar kita buat kelas, join kelas online. Yang mana tak ada ni, kalau pelajar yang missing ni, kita boleh sebenarnya kita boleh setting dekat kita punya classwork tadi, bahan-bahan kita tadi, contoh topik money ni, saya pergi dekat dia ataupun saya pergi dekat sini, saya tak boleh read name, saya nak klik dia. Saya nak edit. Edit maksudnya saya boleh lanjutkan masa. Kita boleh lanjutkan masa. Kalau kita tengok, ini pergi dekat stream tadi. Saya nak yang ini. Okey, dia pergi dekat tu balik. Sekejap, saya back balik. Saya nak dekat soalan tu tadi, kita boleh, ni. Kita klik kanan, pergi dekat edit. Okey, tempo ni, due ni, kita boleh lanjutkan. Kita tengokkan ramai topik tu yang pelajar tak sempat jawab. So kita pergi ni dan kita hantar message kat pelajar. Saya dah buka balik link ni, mana-mana pelajar yang tidak jawab. Kita dah boleh screenshot tadi. Yang tak jawab topik-topik ni sila jawab hari ini contoh. Esok kita, so kita setting. So kalau macam ni, katalah saya nak lanjutkan, yang ni saya tak nak, saya nak tukar lain. Saya nak diorang jawab. Yang ini mungkin saya boleh suruh diorang jawab sehingga saya nak pergi Julai lah. Saya bagi tempoh sampai 4 Julai. Then saya biarkan kat situ. Kemudian saya save. So untuk topik ini, pelajar yang tak jawab lepas ni dia boleh jawab. Yang dah jawab tak payahlah. So kita bagi masa lagi dekat mereka untuk mereka jawab. Okay? Itu dari segi grade. Right. Saya pergi balik classwork ni tadi. Ada sikit lagi saya akan terangkan. Kita nak create. Okay. Tadi kita dah cuba, kita create assignment. Lagi sekali, contohnya quiz. Lagi saya buat simple je. Jawab semua soalan. Okay. Kita add ini. Yang ni kita nak bagi link. Saya klik link. Saya masukkan tadi link yang tadi. Link yang kita buat tadi, bit.ly tadi. Okay. Saya add link. Saya nak tengok sama ada dia boleh grade ke tak boleh grade. Okay.
kalau kita bagi kat budak ni link ni, kalau perhatikan, dia minta pelajar, you already respond. Dia tahu dah. Dia cakap kita dah respond. So kita tak boleh lah. Okay, saya dah jawab. So kena orang lain yang buka yang belum jawab. Kalau perhatikan, tadi kita attachkan Google Drive tu kat bawah ada option grade, importing grades. Tapi yang ini, kalau kita bagi link, dia tak boleh import grade. Kita kena masuk manually. Jenuh lah. So tak payah bagi link. Kalau kita dah buat quiz yang tu, quiz yang memang kita create sendiri form dia, tapi dengan syarat Google Form kita mesti sama dengan link kita sekarang. Dengan maksudnya kita pakai email ni lah untuk Google Classroom, email ni lah yang kita guna untuk banner kan. Dan dia akan import grades. Kalau macam ni kita letak link, dia tak boleh import grades. So tak ada markah lah. Walaupun dia jawab dekat Google Form tu nanti, dia dapat markah. Tapi untuk kita record, dia tak boleh. Jadi, tak payah buat ikut assignment lah. Boleh assignment. Cuma ni, boleh, tapi dekat app ni, jangan guna link. Drive kita. Guna drive tersebut. Link ni lebih baik kalau kita nak bagi tengok link YouTube kita. Link apa-apa benda yang berkait lah. Ataupun kita nak dia isi Google Form saja. Dia tak nak, kita tak nak melibatkan markah. Ataupun kita masuk kat sini, kita buat Google Form, tetapi kita nak dia masukkan kehadiran ataupun dia jawab soalan. Okey, tu boleh. Budak tu masuk, okey, hari ni berapa bulan dia masuk kelas. Datang, buat berapa bulan, nama, kelas, bila siap, tajuk apa dia buat, siap bila. Kita create siap-siap form tu. Itu boleh, kita bagi dia link sebab kita tak nak import markah. Itu sebagai kita punya simpanan data sahaja. Okay, so the best kalau kita dah ada tu, pakai ni. Lagi satu, link ni kalau kita gunakan quizzes, kita gunakan Kahoot punya link dan kita masuk kat sini. Tapi kita tetap tak boleh import kita punya grade. Okay. Untuk file pula, kita boleh bagi dekat diorang file. File, contoh ini kalau soalan kertas 2. Soalan kertas 2, soalan karangan yang melibatkan writing, penulisan, boleh. Atau kita nak kertas kertas satu pun tak apa, kertas yang ada objektif. Tetapi yang tu kita tak boleh import grade lah. Kita kena isi manually. Kita masukkan file PDF. Maknanya kita nak minta pelajar print. Ataupun contoh hari ni kita ada kelas. Kita nak budak buat sambungan latihan tambahan. Kita masukkan PDF file dalam tu. So budak balik rumah, dia print benda tu dan dia buat, besok dia bawa kat kita. Boleh juga. So dia bawa kat kita. Ni file ni adalah file sama ada Word, PDF, apa-apalah, image ke, boleh. YouTube ni YouTube lah. Okay. So ini yang kita nak buat. Kita dah buatlah assignment. Saya pakai assignment je. Kalau macam ni kan kita boleh create ni, kita boleh quiz, assignment, question. Kalau kita tengok kat sini, ini yang kita buat terus kat sini. Quiz, soalan. So kita boleh, kat sini boleh tak tambah lagi? Tak boleh. So satu je kita minta. Tapi functionnya sama saja. Ni short answer, multiple choice. So kalau kita nak tambah lagi, sekejap saya tengok, boleh tak create lagi? Tak boleh juga. So macam satu je boleh soalannya. Jenuhlah pula kan? So kita boleh tengok materials. Materials ni pun samalah, Word ke, PDF ke, boleh juga. Okay. Tu untuk kita buat quiz. So far, boleh ke? Kelaju sangat saya.
Saya rasa cikgu ada dah idea cuma saya. Saya tak apa ya. Dia ada dalam YouTube nanti boleh post. Cikgu Salimah laju sangat, nanti post kat YouTube tu boleh tengok balik, okey. Nanti saya bagikan link YouTube tu dekat dalam group. Okey. Betul, rasa banyak nak kongsi, tapi itulah dia, menghadap Google Classroom je. Tadi kita daripada pukul 9, katalah 9.30 kita start, ni dah pukul 11. Lama tu. Tapi anak-anak murid kita ni, percaya atau tidak, dia orang memang sangat cepat. Sangat-sangat cepat. Saya mula-mula buat kelas online guna Zoom, saya punya debar, saya kata boleh ke budak-budak ni? Ya Allah, saya buka depa lagi advance. Depa boleh tukar nama depa, tukar bagi nama kawan dia. Bila dia, kita mengajar, dia main, kita marah, guna, kita nampak nama orang lain. Tapi tak tu parentnya tag kat saya. Cikgu, yes, apa Jasmine kata bukan dia yang buat. Budak-budak ni kan advance yang dia orang dalam kita kata boleh ke? Dia memang boleh. Sebab itulah Nabi kata ajarlah, didiklah anak ni mengikut zaman mereka. So saya pun kenalah nak tak nak. Tapi kita kena ada ilmu lebih sikit lah. Supaya macam kita tunjuk kat anak murid kita, kena-kena kita ni lah jauh lebih pandai daripada mereka. Macam tu. Okay? Alright. So tadi untuk kuis, sekarang tadi saya menjawab soalan Kak Sharifah tentang kalau kita nak kita create satu kelas baru. Okay, dan kita nak, saya tengok kat sini, ni kelas saya. Contoh saya create satu lagi yang baru. Saya buat new class. Sebab saya pun tak pernah import lagi. Saya nak sama-sama, saya tengok macam mana situasi dia. Okay, saya create new. Dan saya nak cuba invite student. Okay. So kita dah ada ni, class code ni, kita nak cuba invite student kita. Saya cuba yang ini, okay, ini kita nak bagi dekat diorang. Katalah kita nak invite diorang, sebentar ya, saya tengokkan kat mana saya. Okay, pergi dekat people ni. Okay, tadi kita create baru, kita pergi dekat people. Kita nak tambah, invite teachers boleh, kita nak invite student. Okay, invite student. Tengok. Dekat sini kita kena buat satu-satu. Dia tak ada option yang kita boleh buat sekali. Tak boleh. So memang kena buat satu-satu. So the best is kita bagilah tadi benda ni kat diorang. Itu lebih baik. Itu lebih baik lah. Atau saya cuba, saya pergi pada kelas yang sedia ada. Saya nak transfer pelajar-pelajar ni. Saya cuba. Okay, kita cuba saya transfer pelajar-pelajar. Boleh ke tak boleh? Saya tak pasti. Saya cuba. Okay, people. Kita dah ada pelajar-pelajar ni. Okay. Katalah. Saya select. Okay, saya pergi kepada belah kanan. Oh, tak boleh. Email. Sekejap, saya tengok action. Apa yang saya boleh action kat dia orang. Kita boleh remove dia. Remove boleh. Nak email tak boleh. So maknanya kita tak boleh nak transfer. Maknanya kita boleh saya boleh cadangkan kepada bahagian ni. Maknanya dia orang bolehlah upgrade sedikit supaya functionnya lebih bagus. Maknanya kita create kelas baru, tapi sebenarnya lebih senang daripada kita nak pergi pelajar-pelajar satu-satu. The best is kita bagilah ni tadi yang yang link ni ha, yang besar ni, bagilah kat mereka, itu lebih mudah. Okay, alright. So ada apa-apa yang nak tanya berkaitan dengan quiz, dengan Google Classroom untuk hari ini? Nak bagi dawa sikit lah. Nak bagi tahu atas tu. Oh, dia punya atas ni. Okay. Saya pergi depan ni. Right. Ni, kalau kita tengok dekat dia punya apa nama header dia tu, kita tengok belah kanan dia tu, select team. Atau kita nak upload foto. Oh, saya buat macam ni. Upload foto tadi yang mana saya punya, kita punya group tadi tu. Yeah. Yang saya buat ni, okay, saya klik ni. Saya nak upload foto. Select
Saya gunalah yang ini. Saya cuba. Kadang-kadang kalau file dia besar sangat, dia tak bagi. Gerak. So saya boleh gerakkan dia. So bila saya dah buat macam tu, okay, saya select tu. Seluruh yang lari terkena. Saya tengok. Dia ambil sebahagian. Sebab nampak tadi tak dia ada petak dia tu? So dia ambil yang tu sahaja. Dia ambil yang tu je yang kita nampak tadi. So dia tak ambil penuh. Jadi kalau kita nak buat memang betul nak tu, maknanya kita kena design dekat kita punya PowerPoint. Ya, design kat lain. Design kat lain dekat PowerPoint. Okay. Itu yang kita boleh nampak kat sini. So setakat ni itu yang kita boleh tengok. Dan kita boleh, tadi kan saya dah ajar macam mana kita nak tengok markah budak, macam mana kita nak bagi assignment. Dah yang itu yang saya share lah untuk dalam Google Classroom. Okay. Ada sebarang soalan yang nak ditanya? Boleh, insyaAllah saya jawab kalau ada apa-apa yang boleh saya sharekan hari ini. So saya tutupkan saya punya Google Classroom ni. Kalau yang kata masukkan suara dalam PowerPoint tu lama ke sekejap je? Tak lama. Okay, saya boleh go, insyaAllah. Saya pergi sekejap. Saya tu ni, tadi kita buka drive ni kan. Saya pergi balik pada email saya tadi. Sama juga kita pergi pada dots ni. Kalau channel tu lama kan? Again? Create channel lama. Create channel YouTube? Tak lama juga. Boleh juga. Sekadar nak create je. Maksudnya saya ajar yang atas dulu. Sebab nanti bila kita nak masuk video, kemudian kita ni lah. Okay? Yeah. Right. Saya pergi sekejap saya tengok ada tak Google Slide. Okay, ada Google Slide. Google Slide ni dia like macam PowerPoint lah. Okay, tapi saya lebih suka pakai PowerPoint yang Microsoft standalone tu. Yang biasa. Yang biasa. Alright, saya pakai yang tu lah lebih senang. Yang ni tak banyak masa. Mana? Yang slide tu kan? Cuba kita tengok slide ni. Boleh. So kita pergi tengok. Okay, saya tekan ni, blank ni. Dia sama je dengan kita punya PowerPoint tu. Kita tekan ni blank. Saya pergi blank dahulu. Sekarang PowerPoint sama ada blank ataupun standalone, dia dah ada satu benda yang sangat menarik. Dia ada theme kat sini. Kita boleh pilih kalau kita nak guna yang template dia. Kita tengok kat sini. Okay. Katalah saya buat yang ni kosong je. Saya biarkan dulu. Karima. Ya. Yeah. Ledes tahu tak kita nak guna yang baru ni? Kita ambil kat mana tadi? Dia semua dia dalam yang dalam Google, dalam Gmail tadi. Kakak Ludes okey ke? Saya takut bila kita masukkan banyak sangat, kita takut terlalu ni. Kita nak touch banyak kan? Ini yang dalam, yang existing, yang ada dalam ni. Undo balik. Undo. Sekejap. Balik semula. Okay, saya balik semula. Okay, saya tutup balik. Okay, sama pada email yang sama tadi. Kita klik nine dots ni. Okay. Ini kalau kita nak buat PowerPoint. Tapi dalam Gmail ni, dalam Google, Google ni, dia tak panggil PowerPoint. Dia panggil Google Slides. Okay. Tekan nine dots. Lepas tu kita tekan slides. Ada ni, icon slide ni di bawah classroom tu ada icon slide. Untuk pengetahuan, saya buat banner ke, saya buat buku program ke, saya tak pakai apps yang canggih-canggih. Saya pakai PowerPoint saja. Sebab sekarang PowerPoint dah ada template yang kita boleh ambil secara tarik macam tu saja. Okay. So bila saya dah pilih Google Slide, saya tekan
tanda plus. Ni untuk create new, blank. Okay. Saya createkan blank ni. Right. Okay. Kalau kita nak background, kita insert lah image. Atau kita nak background, kita boleh pilih color ke. Contoh saya pilih ni lah. Contoh. Ataupun kita nak choose image. Bila image, kita kena pilih daripada yang kita ada lah. Atau kita nak image search kalau ada, Google Drive kalau ada. Yang ni, yang ini dia, bukan, ini dia daripada kita punya sendiri drive. Foto yang ini, ni by URL. Kita nak cari dalam internet. Okay, ataupun ni. So saya tak pakai yang image. Saya tak pakai yang image. Saya biar background macam ni dulu. Simple eh. Sebab saya nak mulakan sikit sahaja. Okay, kita tekan done. Tadi Kak Sarifah tanya saya macam mana kalau kita nak masukkan suara. Okay. So, bila nak masukkan, kita kena tekan insert. Insert, kita boleh masukkan audio. Okay, kita klik audio. Sama ada kita dah rakam siap-siap. Okay. Atau kita nak nak buat masa tu. Saya... Kalau PowerPoint dia senang sedikit. Yang ni kena ambil audio daripada apa yang ada. Okay, saya cuba tengok dekat yang lain ada tak kalau saya nak masukkan tu. Sebab kalau dalam PowerPoint. Balik ke PowerPoint. Kalau voice tape speaker note. Okay, click speak. Allow, saya cuba eh. Testing, testing, testing. Saya cuba. Then you can say and got it. Okay, saya cuba. Tapi saya tak pasti. Sebab saya tengok kat sini dia tak ada benda tu. Okay, kalau macam tools lain, kan kalau dalam PowerPoint, kita buat sebenarnya kalau dalam slide ni dia macam tak banyak function dia. Tapi kalau dalam PowerPoint, kita boleh, kan kita slide kita tu kita nak rakam, betul? Kita nak bercakap, bercerita tentang slide kita. Itu dalam PowerPoint ada. Yang ni tak ada. Google Slide dia limited sedikit dia punya function. Yang ini audio ada tetapi audio yang kita dah siap rakam. Okay. So yang ini pun sama. Tak ada function dia. Alright. Yang ini okay, saya minimize sebab dia punya function agak limited. Ambil yang biasa. Kalau yang biasa, sekejap ya, saya cuba minimize yang ni. Minimize kan. Boleh tak? Okay, saya buat ni. Saya cuba tengok dekat bawah saya punya ni. Okay, dia besar pun tak apa. Tersempat habis ke berapa ni? Itulah, takut Ustaz nak pergi solat kan? Ustaz, di Perak dah boleh solat Ustaz? Dah boleh ya? Okey, saya tunjuk sikit sahaja. Contoh yang ni, saya pergi ni. Saya punya ni, ini PowerPoint. Okey, so saya kebawahkan benda ni. Right, so bila kita tengok kita punya ni, slide ni, slideshow ni, record slide ni. Kita boleh record. Okey, dan kita boleh ni allow. Kita boleh start nanti, kita tekan ni, dia kalau tak silap saya dia sedang rakam ni. Okey, ini adalah isi padu cecair. Okey. Ustaz ada tak? Dia ni, Ustaz nak tengok ni. PowerPoint ni. Ustaz tapi ada tak Ustaz? Ada. Ada? Yang ni pun sedang belajar kan? Macam mana nak cakap dengan PowerPoint. Ini kita tengah, bila kita tekan tu tadi, screen record tu, kita rakam ni. Okey, saya pun cakap okey. Saya teruskan. Okey, sebanyak 2.5 ml air dituangkan ke dalam bika B. Dan saya baca lagi. Okey. Lepas tu kita kata hitung isi padu dalam mililiter air yang tinggal di dalam bika A. Dan saya biarkan ni, saya run sikit, laju sikit, saya nak nak tengok dia punya rakaman tu. Okay.
Alright, saya pergi ni, saya ni sebab saya nak go cepat dia. Okay, so kemudian end show. Dia kata the total time for your slideshow was ni, do you want to save? Yes. So saya pun ni dah sudah. So saya tengok nanti, sekarang dah ada. Kalau saya cuba run, okay, saya go dekat bawah ni. Saya nak tengok. Dia keluar tak? Ini sebab tadi saya tak cakap kan. Kak Sarifah dengar ke? Ada suara ke? Tak. Mungkin sebab ini Zoom. Tak ada suara. Dia Zoom, mungkin dia tak jalan lah. Dia tak jalan dia punya voice je. Okay, saya cuba tengokkan. Saya stopkan dia punya tu. Okay, want to save. Okay, saya savekan. Saya cuba ya, saya save. Dan saya akan tutup ni. Okay. Ataupun saya masuk kat sini, insert. Untuk kita masukkan, tak boleh. Kalau kita tengok kat sini, untuk kita slide ni, saya kena pergi dekat slide show. Kalau kita nak bercakap tentang slide tu, kita kena pergi pada record slide show. Okay. So and then kalau kita tengok dekat sini, animation, review, design, draw, insert, audio. Dia sepatutnya kat sini lah audio ni. Sekejap, saya padam, saya pangkal yang ni. Saya buka satu lagi balik semula. Okay, saya nak masuk yang ini. Oh, dia dah siap rakam. So saya kena pergi kepada insert. Belakang ni ada audio. Audio ni pun saya rasa sama. Tapi yang saya tahu untuk nak rakam slide kita bercakap, kena pakai record slide show. Dia akan record. Nanti sekarang bila dah habis, saya cuba dengar balik. Kalau ada, saya akan cuba masukkan dalam grup WhatsApp. Okay. Asasnya begitu. Kalau kita nak menerangkan pasal slide kita, memang kena record slide show. Dia tak ada lain. Audio tadi adalah audio yang kita invite. Maksudnya kita rakam siap, baru kita buat. Itu yang saya fahamlah. Ataupun kalau saya buka ni, saya create, contoh saya create baru. Okay, saya create baru, saya nak insert audio. Contoh, saya tengokkan. Okay, baca dia tu. Ni ada record, boleh? Ni, record. Boleh. So, kita pun start. Okay, testing. Ini saya nak try . Okay, kita tekan record tadi. Okay, pergi dekat insert. Okay, saya ulang. Pergi dekat insert. Bila kita tekan insert, di bahagian sebelah kanan ada dia tulis audio. Tekan arrow ke bawah. Dia ada audio yang music yang kita nak buat. Audio yang daripada file existing. Atau kita pergi record audio. Kita tekan record audio. Okay. Kita boleh tekan record. Saya buat testing. Cuma nanti saya dengar tak dengar sebab saya run Zoom, kita pakai volume kan. So saya tekan ni. Saya tekan merah tu. Okay. Testing. Okay, saya tekan insert dulu. Saya nak tengok kat mana insert tu pergi. Ada tak? Ke saya kat bawah? Tak ada. So, ataupun saya tekan sekali lagi. Dia punya ni saya tekan ni. Okay. Testing tak jalan. Dia tak jalan sebab mungkin sebab saya tengah Zoom. Dia tak jalan. So basicnya macam inilah. Insert, pergi dekat audio, pilih record audio. Okay. Record audio, kita namakan, contohlah kita nak namakan dia apa? Okay, isi padu. So kita tekan yang button merah ni, then kita record. Okay, kita record.
dah sudah, dia akan paste ikon tu dekat slide kita. Okay. Ha. Nanti saya cuba buat, saya rakam atau saya record screen saya ni, saya cuba buat sendiri, nanti saya cuba masukkan dekat dalam ni. Sebab sekarang kita run dengan Zoom, kita run dengan tu dia tak boleh. Sebab audio kita ni dah pergi kepada, so kita tak boleh nak tu. Nanti saya buatkan record screen lah macam tadi, record slide tadi. Jadi mana setiap slide sekali kita buat record tu? Kita based on slide tu lah. Maknanya dia record tu based on slide tu. Jadi tak payah kita satu-satulah. Habis tu kita stop, insert kat dia. Lepas tu next pula macam mana. Okay, so tu asas. Atau kita pergi tadi, yang kita pergi dekat apa tadi tu? Slide tadi. Kita pergi Google Slide, kita pergi mana tu? Ni. Record slide. Bila record slide ni kita tekan dalam keadaan paparan slide macam ni je. Dia dalam paparan slide macam ni. So dia rakam. So kita ni kalau saya nak buat nanti untuk presentation saya nak bagi kakak dengan abang faham, saya kena buat macam tu. Maknanya sambil dia bergerak, saya buat. Kalau yang tadi tu kita rakam untuk kita cakap tentang slide tersebut. Kita nak ada suara latar. Macam saya tadi kan saya kata apa 2.5 liter air dituang ke dalam bika B. Sambil word tu keluar, sambil suara bercakap. Itu boleh. Okay. Yang tadi record screen tu kalau kita present. Kita present, kita nak record lah, kita record nanti nak masuk dalam video. Atau cikgu nak rakam cikgu punya ni untuk masuk dalam YouTube. So kita record kita je, jadi screen akan record slide tu, dia tak nampak kita. Dia cuma record suara saja. Dua function tu. Yang ini, yang tadi, yang audio yang ni, kita nak masukkan dekat setiap slide, berbeza-beza. Boleh. Yang tadi untuk kita presentation. Kalau kita tengah present slide, kita nak ada rakaman kita. Just sedia record. Macam tu. Okay. Dua function tadi. Satu, insert pakai audio, record audio. Kedua, record slide. Slide kita tu. Okay. Dua cara tu untuk kita rekodkan kita punya slide tadi ataupun kita nak buat preparation. So ataupun tadi kita dah record audio kita, bila kita tekan slide show tu, dia run ikut yang kita dah animate semua tu, dia rakam yang tu. Dia bergerak sebagai video. Jadi kita tak payah pakai apa nama? KineMaster, tak payah pakai Filmora. Tak payah. So slide kita tu berjalan seperti biasa, tetapi kita dapat record dia punya video tu. Slide tu. Jadi kita boleh masuk dalam YouTube nanti. So pelajar tak nampaklah kita. Macam sekarang ni saya rakam, saya nampak ada kita kan dalam grup kita ni. So dia tak nampak. Dia nampak slide sahaja dengan suara. Lebih mudah. Dia tujuannya untuk kita jadikan dia video yang kita nak bagi kat murid kita. File dia lebih ringan lah berbanding video lah. Berbanding video. Tapi end up dia makan space juga tu kak nanti. Dia makan space juga. Sebab tu bila kita dah rakam, tempat simpanan yang paling bagus memang kita simpan di YouTube. Kita dia just bagi link. So anak kita pun tak payah simpan dalam kita punya komputer. Kemudian hari kalau kita nak download balik, kita boleh download di YouTube. Pakai YouTube downloader. Simpan kat komputer kita. Maknanya kita guna simpan untuk sementara je dalam komputer kita. Tak payah lama-lama. Itu guna dia. Okey nah? Okay. Boleh? Kita cuba dulu. Kita cuba dulu. Sebab saya tak pernah record daripada situ. Sebab saya lebih bagus. Bila saya pakai iPad,
dia ada dah ni, dia dah ada, dia tak pakai PowerPoint kalau iPad, dia pakai Keynote. Keynote tu saya design macam saya buat kita punya banner tu, saya pakai Keynote. Lepas tu dari kalau Keynote ni bila kita dah buat dah animate dia, dia ada satu function dalam iPad dia panggil iMovie. So saya masuk slide dalam tu, saya masuk dalam iMovie, saya boleh rakam on the spot dekat iMovie. Itu lebih mudah lah. Kena lain punya dia punya sesinya tu, sebab dia nanti bercampur-campur. Tapi saya tahu sebab Kak Sarifah dia cakap ustaz pun nak tahu tentang rakaman ini, jadinya boleh, inilah yang asas yang saya boleh bagi. Maksudnya tadi penting kita dah buat-buat, kat mana kita nak hantar kat Google Classroom tak boleh, tak mahir tak boleh juga. Penat kita buat. So, yang tadi dah buat, dah tahu nak attach macam mana. Lepas tu kita nak buat rakaman tu. Rakaman penting sebab kadang-kadang walaupun kita cikgu, kadang-kadang kita macam saya pun kadang-kadang saya segan anak murid saya tengok saya. So saya rakam je lah. Betul? So kita buat macam tu. So itu daripada PowerPoint lah. Okay? Okay. Sangat mudah. Okay. Yang kata nak register YouTube channel tu. Mulakan. Kalau macam saya dah ada tapi saya tak pakai yang Gmail ni. Tapi ni saya tunjuk dari segi Gmail ni lah. Tapi nanti saya tunjuk yang saya punya sendiri, saya pakai email lain. Okay. Pertama-tama sekali, kalau nak mudah, kita memang kena buka dari email ni lah. Kalau kita nak gunakan email yang sedia ada ini sebagai segala link yang akan masuk ke YouTube kita. So, apa yang kita buat, sama juga buka email kita, Gmail tu, kita pergi kepada 9 dots. 9 dots juga, kita scroll down, kita jumpa tu, ada ikon YouTube. Pergi 9 dots, yang penting dah buka email Gmail tadi, pergi 9 dots, kita scroll down, kita cari YouTube. So saya tekan YouTube tu. Okay. So sekarang kalau tengok kat sini, saya buka ni YouTube ni. Tapi saya belum ada channel lagi. Kalau tengok, okay, untuk email yang ini, saya belum ada channel melalui email ini. Jadi bila dibuka je YouTube, kalau perasan yang ini dia tulis create a channel. Perasan? Yes. Okay, saya tunjukkan satu lagi yang saya punya dah memang ada. Okay, saya klik tab ni sekejap ya. Saya pergi pada YouTube tu. Saya tengok ni. YouTube. Okay. Cuma sekarang ni kalau yang ini sebab saya dah login satu ID. So saya kena log out yang dekat, saya buka dua kan. Saya log out yang ini. Sign out yang ini. Saya pergi kepada YouTube yang memang saya punya. Yang saya dah ada. Sign in saya. Saya tak pakai email yang ni. Saya pakai email yang lain. Saya tunjukkan yang memang saya dah ada. Ni. No, bukan yang ni. Ada satu lagi. Kejap ya. Saya yang ni saya nak bawakan. Yang ni. Ha. Sebab semua ada function tu. Macam ni yang saya dah ada. Okay. Apa beza? Tadi kalau saya tengok sekejap. Saya tengok yang ni. Okay. Yang ini kalau perasan. Email yang kita belum pernah guna untuk create YouTube. Okay. Dia akan tulis create a channel. Okay. Kalau yang ini. Nampak gambar ini gambar lain. Yeah. Yang ini saya dah ada. Yang ini bila kita klik. Dia pergi your channel. Itu beza. Mana ni dah ada dah. Saya dah ada. Channel ni dah create. Yang tadi, kalau kita belum create, dia tulis create channel. Okay. Right? So dekat sini, kalau YouTube saya ni dah ada lah. Saya dah ada dah video-video saya. Nampak perasan tak dekat atas ni? Bengkel Online Malaysia Brunei. Ni live now. Sebab saya daripada situ saya share dengan daripada Zoom tu saya terus ke sini. Jadi kan saya tak payahlah penuhkan memory dekat komputer saya. Dekat yang ni saya terus save sahaja. Tak payah dah nak transfer.
Senang sikit. Okay. So kalau yang ini, okay. Now macam mana nak create? Dari email kita tadi, kita tekan create channel. Create channel. Okay. Tekan ni. Dia agak ni sedikit. Dia agak lama. Okay, saya kena tutup. Saya cuba tutup yang saya punya tadi. Saya sign up yang ni. Saya tutupkan. Saya tengok. Okay, saya create channel ni. Tapi dia macam ni sikit ke? Sebab saya, mungkin sebab saya, macam mana? Saya tengah pakai ID ni. Jadi saya tak boleh tekan create channel tu. Saya nak tunjuk yang tu. Okay, saya cuba pakai account saya satu lagi. Saya nak buat create channel eh. Saya buka satu. Saya pergi yang ID kan, saya ada satu lagi ID tadi. Saya cuba eh. Saya cuba bantu untuk create. Saya sign in. Saya pilih yang satu lagi. Yang account saya yang ni. Okay. Saya cuba. Okay, saya pergi. Okay, saya pakai yang ini. Saya cuba. Sekarang saya nak create channel. Ni boleh. Sebab tadi saya tengah pakai link tu untuk Zoom. Saya tengah pakai untuk saya punya. Tak boleh. So, bila kita create link. Okay, kita masukkan email yang kita nak guna sebagai YouTube channel. Kita login email yang kita nak guna untuk YouTube channel. Bila dah buka, saya cancel. No thanks dulu. Saya pergi balik. Pergi dekat ikon ni apa yang bulat ni, okey, kita tekan, dia ada pilihan create channel, klik create channel dan kita follow the instruction, get started. Okey, dia kata choose how to create your channel, use your name, use a custom name. Terpulang. Macam saya buat nama Cikgu Sari. Saya tak nak pakai nama penuh. Sebab susah budak nak cari. Budak-budak dah well known dengan saya panggil Cikgu Sari. So saya tak ni. So kita kata kita nak select. Ataupun saya select ni. Custom. Saya tukarlah. Katalah cikgu tajuk belajar apa hari ini. Boleh kita nak buat belajar apa hari ini? Itu channel kita. Cari, biasa channel ni orang pakai nama ataupun orang akan pakai nama-nama yang bombastik sikit lah. Tapi biasanya pakailah nama. Apa nama yang macam budak selalu pakai itu lebih bagus. Lebih senang budak cari. Contoh-contoh saya ni belajar apa hari ini. So saya tekan understand, saya klik create. So bila klik, sebab saya tak nak buat ni daripada sini. So contoh saya tekanlah juga, saya tengok nanti saya try cancel balik. Okay, saya create ni, belajar apa hari ini. Dia akan ambil masa sedikit, create. Okay, dah ada. Nice work, your channel belajar apa hari ini. So yang ini kita bolehlah upload gambar. Kita nak tukar gambar apa kita nak pakai. Tak nak pakai tu. Kita nak letaklah apa-apa gambar yang kita ada mungkin. Dekat desktop. Dokumen saya kot. Tak. Desktop dekat PNC saya. Tak ada desktop dekat dokumen. Tak ada. Kotlah saya ada gambar-gambar yang boleh saya ni. Ni. Tak ada juga. Okeylah. So itu kemudian. Nanti cikgu touch up lah. Macam mana untuk nak wujudkan tu. Okay. Lepas tu kita scroll down. Dia kata tell viewers about your channel. Channel description. Ni kita masukkan. Kita apa? Matematik. Kita masuk je. Lagi sharing. Teaching. Spesifik sikit apa benda yang kita nak masuk. Okey, kita masuk description tentang kita punya ni. Okey. So, kalau kita nak add link to your site, macam contoh saya ada website.
Saya punya website cikgusari.com. www.cikgusari.com. Saya ada. .com. Lepas tu saya nak benda ni link ke Facebook saya. Saya nak link ke Twitter saya. Saya nak link ke Instagram boleh. Itu semua optional kalau kita nak buat. Okay. So, kalau tak nak set up dulu pun tak apa. Set up later. Kalau nak save, save and continue. Okay. Dah ada dah. Inilah kita punya ni. Channel dah ada. Cuma, ya. Ini aku Mama Lu. Mengucapkan terima kasih banyak karena ini hal baru bagi Mama Lu, Kak Sarima. Okay. Harus belajar banyak. Tak apa, insyaallah nanti saya saya bagi roughly saja. Nanti kalau kita nak go in detail, insyaallah kita akan buat lagi. Okay? Okay, terima kasih Kakak. Okay, so bila yang ni kalau kita dah ada channel, saya macam saya ya. Ya kan? Buat dah tu. Oh ya kan? Nak leh tak? Biasanya saya belajar dengan Kak Sariba. Salah satunya ini Zoom, Kak. Jadi saya belum mahir. Okay, tak apa. Tak apa, nanti saya go and in details eh. Satu hari nanti kita, sebab ni saya tadi, sebab Kak Sharifah kata nak touch sikit-sikit-sikit untuk nak create saja. So dah ada, okay. Kemudian nanti saya go in detail dalam untuk macam channel ni. Dia, kita boleh pergi kepada ni, playlist. Playlist ni maksudnya macam saya, Cikgu Sari, saya buat apa? Matematik tahun 1, matematik. Macam playlist ni adalah folder. Matematik tahun 1, matematik tahun 2. And then kalau cikgu-cikgu yang yang hebat-hebat ni penerima anugerah apa-apa kan, cikgu tulis boleh buat folder untuk anugerah. So nak so masuk ya. Hari mah kita nak berakhir dah ni. Sekejap. Nak berakhir, betul. Okey. Okay. Mari tunggu kejap. Kita nak pergi mana? Playlist ni saya akan pergi detail eh kemudian. Kemudian. Cuma tadi je, dah create tu dah bagus, dah okey. Cuma playlist tu kemudian, cikgu buat je dulu, masuk je video. Dah create tadi, cikgu nampak kat atas tu, create a video. Saya ajar yang simple je, upload video. Tekan upload video, kalau cikgu dah ada video tadi yang PowerPoint tu, uploadkan. Itu je. Create, penuhkan detail apa tadi. Nanti cikgu pergi dekat ni, bila dah settle save tadi, pergi dekat atas tu gambar kamera tu, tekan upload video. Ikut instruction yang tu. Itu saja. Playlist saya akan ajar kemudian. Maksudnya kita nak gerakkan benda tu letak dalam senang. Bila orang cari dia ada folder. Eh? Okay. So saya sign out yang ni. Okay. Saya tutup yang ni. Kemudian kita dah settle. Okay. Yang ni tak adalah tadi ya. Alright, itulah dia yang saya sharekan basic sahaja untuk tadi PowerPoint untuk record screen, record ni. Kemudian saya go to YouTube tadi untuk register, untuk create YouTube channel. Okay, sekarang dah boleh fikir-fikirkan apa nama channel yang kita nak buat eh. Untuk ni, bila orang sebut je, oh tahu. Okay, alright. So, saya stopkan sharing saya. Ni saya stop share dan bila saya dah stop share kita boleh nampaklah diri kita ni. Terima kasih. Insya-Allah. Saya terima kasih Sarimah. Sikit je ilmunya. Tapi sebab semangat tu yang lebih. Sikit, tapi semangat lebih. Semangat lebih nak sharing. Alhamdulillah saya berkongsi apa yang saya tahu. Bukan kerana saya pandai, bukan kerana saya hebat, tapi untuk semangat nak nak sharing. Sebab saya ada pasang niat masa awal PKP tu, sebab mak ayah saya dah tak ada, mertua saya pun dah tak ada. Tapi saya niat
saya peruntukkan, saya susun jadual saya, hari Jumaat saya tak ada kelas. Saya memang niat hari Jumaat untuk saya share dengan cikgu-cikgu atau siapa saja yang nak saya share, dengan niat mudah-mudahan pahala hari Jumaat ni untuk saya hadiah pada mak ayah saya, arwah mak ayah, arwah mak mertua saya. Itu memang niat saya. Dan itu yang saya buat hari tu, saya sharekan macam mana nak buat Google form tu. Saya niat tu dan sehingga hari ini pahala tu tetap mengalir sebab lebih 11,000 orang yang share. Mudah-mudahan sebab pahala untuk mak ayah, bukan kita, untuk mak ayah saya lah. Tu sebab bila Kak Pah kata dengan saya, cikgu-cikgu nak ajak saya share, malu tu ada sebab saya taklah pandai sangat, tapi semangat tu tinggi. Macam itulah. So alhamdulillah. Terima kasih sebab sudi berkongsi ilmu yang saya ada sikit ni untuk sama-sama kita praktikkan untuk anak-anak murid kita. Mudah-mudahan kalau kita berhenti pun berkhidmat, ilmu kita tu tidak terhenti dan berpanjangan. Mudah-mudahan. One of the reason saya buat YouTube channel, itulah dia. Inspirasi daripada cikgu yang meninggal tu kan? Cikgu, apa, cikgu AdMax ke? Yang dekat Johor, cancer. Sampai saat akhir, berapa hari lagi, berapa jam lagi kot dia nak meninggal, dia masih lagi sharing YouTube dia. Dia AdMax kalau tak silap saya. Cikgu tu di Johor, cikgu perempuan. Itulah antara sebab niat saya, apa yang saya buat tu. Cabaran, kekangan banyak, tetapi kadang-kadang down, kadang-kadang ni. Tapi bila ada macam ni lah, kakak-kakak, abang yang sudi untuk sharing, sebenarnya motivasi untuk saya. Saya cakap dengan Kak Pa, dah 2-3 hari ni saya down je. Macam nak berhenti, nak pencen. Tengok orang sain pun orang pencen. Saya pun nak pencen kak. Saya kata. Tapi itulah kan, Allah dah kata, sebab saya jadi cikgu, pilih cikgu, saya kerja swasta sebelum ni. Saya pilih jadi cikgu sebab menunai impian arwah mak dan arwah bapa mentua saya. Sebab dia gigih, arwah bapa mentua saya dulu, dia yang pergi mohonkan saya dekat BSN, token untuk mohon KPLI. Dia yang buat semua. Jadi itulah dia kan, menunaikan impian ibu dan bapa ni. Cabaran tetap ada untuk matangkan kita, tapi kita akan ada solution di penghujung sesuatu masalah, insyaAllah. So terima kasih. Saya lebih suka panggil abang dan kakak. Terima kasih sharing dengan saya. Terima kasih bagi peluang kat saya untuk hari ini. Mudah-mudahan memberi manfaat kepada anak-anak murid sedikit ilmu yang ada. InsyaAllah ada rezeki. Okey, ada rezeki kita jumpa lagi. Untuk akan datang, saya nak record sedikit. Okey, boleh saya dapatkan sedikit feedback atau sedikit sokongan, semangat untuk saya untuk terus berkarya dalam bidang pendidikan, insyaAllah. Saya persilakan Ustaz dulu untuk bagi sedikit sokonganlah untuk saya, insyaAllah. Terima kasih kepada Cikgu Sarimah atas sumbangan bakaran, khususnya bagi guru-guru yang perlu mengajar secara online buat masa ini. Kemahiran tidak dimiliki oleh semua orang, tetapi dengan perkongsian akan menjadikan Cikgu Sarimah lebih mahir dan kami yang tak mahir mendapat satu lagi kemahiran. Jadi mudah-mudahan apa yang disumbangkan oleh Cikgu Sarimah hari ini akan berpanjangan jariahnya, insyaAllah. Terima kasih Cikgu Sarimah. Allah, amin. Terima kasih Ustaz. Mudah-mudahan sama-sama bermanfaat. Okey, saya persilakan Kakak Ludes. Ya, Kak Sarimah. Ini Kakak Ludes sangat berterima kasih. Karena di Timor Leste belum, untuk semua guru-guru di Timor Leste belum bisa akses ini Zoom, apalagi dengan classroom baru, masa-masa COVID ini yang diberi kesempatan untuk belajar. Jadi saya punya kesempatan untuk belajar dengan Kak Sarima, Kak Saripa, Kak Taufik, dengan semua. Saya merasa tidak sendiri, Timor Leste merasa tidak sendiri, harus belajar terus, harus praktek terus. Terima kasih Kak Sarima, panjang umur, sehat selalu. Amin. Pak Ustaz. Ya. Oke, untuk Kak Pa, terima kasih. Kak Pa boleh beri sedikit semangat untuk saya nih. Ya,
Terima kasih. Okey, terima kasih. Pertama sekali saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Sarima dan juga rakan-rakan yang sudi masuk dalam grup kita ni. Pada Hajah Noliah mungkin dah keluar sebab dia ada kerja dengan MOE. Okay. Untuk Sarima, Kak ucapkan doa lah supaya mencapai hasrat mendapat jawatan Guru Cemerlang pada tahun ini. Amin. Okay. Amin. Dan dengan cara itu boleh membantu lebih ramai lagi guru-guru di luar sana. Okay, terima kasih. InsyaAllah. Terima kasih semua atas peruntukan masa. Maaf, apa yang kurang itu semua datang dari diri saya. Yang baik semua datang dari Allah. Mudah-mudahan cikgu-cikgu, abang-abang, kakak-kakak terus mendoakan saya. Kita sama-sama bangkit untuk perjuangan pendidikan ini. Bukan untuk hari ini, tapi untuk akan datang. Untuk saham akan datang. Mudah-mudahan dengan asbab ilmu yang sedikit tapi pahalanya sehasta. Saya duk fikir macam itulah, mudah-mudahan kan. Kita banyak lompong sebenarnya. Lompong masa kita mengajar, lompong tak masuk kelas. Tapi mudah-mudahan Allah cover, Allah terima apa yang kita buat untuk kita cover balik apa yang kita kurang. Mudah-mudahan anak-anak murid kita pun akan halalkan apa yang kita kurang dengan mereka, insyaAllah. Terima kasih kakak, terima kasih abang untuk sesi hari ini. InsyaAllah nanti kita go through, kalau boleh kita pergi pada YouTube channel tu untuk lebih dalam lagi. Nanti boleh cuba yang tadi, apa PowerPoint tadi. Kita cuba, saya pun akan cuba. Kalau dapat saya rakam, nanti saya akan masukkan dalam grup kita, insyaAllah. Apa-apa soalan boleh dia bertanya dalam grup tu, saya kalau saya tak tahu jawab, saya akan refer kepada orang yang lebih tahu lah, insyaAllah. Okey, jumpa lagi. Husband saya hari ni selected untuk solat Jumaat. Selangor susah. Selangor masih lagi tak pulihkan. So minggu lepas dia dapat solat dekat dengan rumah saya ni. Kali ni dia kena pergi jauh sedikit, tengah-tengah KL tu. Oh, namanya di sana pula. Itulah. Jadikan rezeki. InsyaAllah. Cuma saya mohon doakan anak saya yang sulung tahun ini akan menduduki SPM. Dia ambil jurusan account. Doakan dapat straight A. Kita mak-mak pun debar jugalah kan. Doa-doa. Kalau ada tips, ada bantuan yang memudahkan untuk dia belajar, bolehlah berkongsi dengan saya, insyaAllah. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih segala yang kurang dari diri saya. Yang baik itu semua datang dari Allah. Mudah-mudahan memberi manfaat. InsyaAllah satu hari kita jumpa lagi, panjang umur, murah rezeki. Kita berjumpa di dalam sesi yang akan datang, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. InsyaAllah. Lagi ya, insyaAllah. Okay.